Download lagi, so nak kena download dulu eh? ya? Okay. Ah, Haa, kena download dulu Sebab uh, Mendeley ni dia kita install, boleh install di laptop masing-masing uh, Dan dia ada version Mendeley web Jadi Mendeley web tu untuk kita synchronize kan apa yang kita simpan kat Mendeley desktop and Then kita boleh uh, buka di Mendeley web Sometimes kita travel ke lepas tu dekat tempat yang kita nak access tu Dia tidak ada Mendeley desktop Jadi kita boleh buka yang web version punya Uh, jadi sebab tu saya advise uh, download dulu. Uh, doktor uh, type je dekat Google Mendeley uh, download desktop nanti dia akan bagi link. Kemudian nanti dah install uh, terus je uh, log in pada akaun masing-masing dan Mendeley perlukan internet connection. Tak ada internet tak boleh function sebab kita ada function synchronization tu. Dan tidak ada limitation. Ha, selalu orang tanya, uh, Mendeley ni dia bagi berapa space dia. So satu email account yang kita create, dia akan bagi sebanyak uh, 2 gig dia punya capacity. Dan uh, kalau uh, contohnya uh, dia ada 5 account Gmail, dia nak create 5-5 pun tak ada masalah. Uh, sebab kadang-kadang ada juga pensyarah yang dia, apa orang kata, uh, dia ataupun student lah, satu tu untuk assignment group dia, satu tu untuk apa, untuk dia punya group assignment tapi sebenarnya pada saya uh, satu account boleh digunakan untuk macam-macam uh, assignment sebenarnya. Sekejap eh. Kukuk lah. Kalau ada siapa-siapa nak join lagi saya invite juga. Eh. Boleh datang, Ah boleh. Puan Aini dah dah install. Berjaya dah. Kita tunggu sekejap. Okay, ada ke yang guna Mac dekat sini? Uh, Mac ni dia manja sikit. Dia kan manja apa pun. Dia apa? Dia macam sensitif sikit. Ah uh, kalau Mac ni dia punya apa? Ah uh, untuk writing dia, ah uh, biasanya untuk Mac dia mestilah compatible menggunakan software uh, LibreOffice. So LibreOffice ni dia memang support untuk Mac lah. Uh, tetapi saya pernah juga installkan dekat uh, laptop pesara. dia pakai Mac kemudian dia ada Windows yang dia office yang license uh, kemudian uh, office yang license tu sepatutnya -sepat dia pakai 365 so 365 dia tu compatible dengan dia punya Mac so tak ada masalah boleh je pakai uh, tapi kadang-kadang ada juga Mac yang jenis version dia updates ke dia punya apa Cortana, Cortana adalah dia something yang dia tak support uh, Word tu, maknanya dia kena untuk menulis Dia kena guna yang Mac juga Iaitu LibreOffice Okay, Jaga saya share screen dulu Kita mulakan. Okay, uh, so ini slide Kalau ada nak tanya soalan ke apa ke Just stopkan saya je lah Uh, so penting uh, menggunakan Mendeley ni macam saya cakap tadi uh, mesti ada internet connection dan a uh, Mendeley ni dia punya features dia sangat simple ataupun compare dengan EndNote dia sim simple. Uh, dia macam dia tidak ada banyak step lah kalau nak compare yang paling utamanya. Uh, dan biasanya kalau untuk pensyarah ke lecturer ke kita akan advise untuk uh, apa-apapun pelajar dia gunakan uh, software untuk manage dia punya references. Tujuan dia supaya kita nak uh, educate uh, pelajar ni daripada awal untuk memberi kredit apa juga bahan yang kita jumpa. So kalau macam PhD tu biasanya dia mesti akan guna banyak sources, tidak bergantung pada journal artikel saja. Mungkin dia ada refer pada reports, kalau mereka adalah orang-orang uh, yang bidang uh, background medik, kadang-kadang dia orang refer pada uh, apa uh, patient punya information, diagram, x-ray report. Uh, so dia banyak lagi. Ah uh, cumanya untuk Mendeley ni bila kita nak masukkan maklumat bahan tu secara manual kelemahan dia adalah dia cuma ada 20 format bahan saja compare to Endnotes. Ah uh, itu yang nanti kadang-kadang ada pelajar dia datang balik dekat kita dia tanya dia cakap ah puan macam mana dia kata kalau saya nak masukkan maklumat bahan ni secara manual tetapi dalam Mendeley tak ada format tu. Ah uh, jadi kita kita akan maklumkan pelajar supaya mereka ini ah um, pindah ataupun migrate ke Endnotes lah sebab Endnotes ni dia merupakan software yang dilanggan oleh pihak UITM sebab kita ada subscribe Web of Science. Jadi kita memang dapat uh, Endnotes tu punya software. Jadi dia memang perbezaan lah. Perbezaan paling ketara antara yang free software dengan yang license ni antaranya adalah features dan ada kelebihan-kelebihan lain. Okay. Kemudian, yang paling ketara sekali, aa, kita kena maklumkanlah pelajar aa, bila kita nak menulis dalam kita punya writing tu ataupun statement di dalam assignment ataupun kita punya FYP tu, biasanya kita akan jumpa ayat-ayat macam inilah, according to, referring to, study by, itu adalah citation. Reference, dia muncul di muka surat terakhir. Muka surat terakhir bahan. Uh, biasanya uh, kita akan nampak references tetapi ada juga kadang-kadang kita jumpa buku dia menulis uh, maklumat apa saja yang dia gunakan tu sources tu dia consider sebagai bibliografi. Jadi uh, kita tak boleh kom pukul rata je kata citation tu lah reference, reference tu lah bibliografi sebab dia membawa maksud yang berbeza. Okey, bila kita ada sebut nama sesuatu penulisan ataupun sesuatu rujukan artikel daripada ban-ban penulisan ataupun researcher terdahulu, automatic dia mesti ada di dalam uh, statement kita punya assignment, body of yang kita writing tu, automatic dia akan muncul dekat references. Tetapi bibliografi ni sebenarnya dia adalah untuk kita dapat idea je. Aa, jadi kadang-kadang kan kita dapat buku ataupun kita baca certain-certain bahan lepas tu kita kata okelah okay saya dapat idea sikit lah nak, nak menulis aa, sebab aa, saya rujuk pada sesuatu buku ke report ke. Automatik maklumat bahan yang kita kata dapat idea tu dia akan muncul di dalam bibliografi. So kelebihan notes kita boleh decide. Nak munculkan dia dalam citation boleh, dalam references pun boleh. Okay. Dan kalau kita kata ah tak sebenarnya dalam citation saya tak nak cite orang ni tetapi saya nak munculkan dia dalam saya punya bibliografi saja. Yes, dalam endnotes ada function ini tetapi malangnya dalam Mendeley tidak ada. Ha, ah, so daripada awal ah, antara kelebihan-kelebihan ni yang menyebabkan ah, orang migrate <laughs> bila dia dah guna Mendeley setengah jalan tu dia rasa macam alamak saya nak guna features ni tidak ada. Jadi Uh, ada sesetengah maklumat citation dalam Mendeley ni yang kita perlu edit manual uh, Jadi bila kita edit manual uh, Itu yang macam menyukarkan dan uh, features itu uh, Kalau dalam EndNote kita boleh just setting saja, Just one click kita boleh ubah decide nak muncul kat mana bibliografi ke Nak muncul dekat references ke Nak ada dalam statement citation, in-text citation ataupun tidak So dalam Mendeley tidak ada Okay So penting untuk daripada awal lagi apabila kita menggunakan maklumat bahan uh, Penting untuk kita tahu sebab kadang-kadang saya tahu ada pelajar ni Dia refer pada uh, website dan ada pelajar-pelajar uh, yang menggunakan media sosial Contohnya Twitter, uh, Youtube dia nak site Dalam Mendeley uh, dia tidak ada uh, maklumat media sosial untuk kita masukkan Tetapi dalam Endnotes ada Uh, so ini antara yang all the way session ni Bila saya jumpa-jumpa yang macam saya teringat Perbezaan endnote end delay saya akan highlight lah uh, Sebab macam saya mention awal tadi Dia cuma ada 20 format bahan je uh, So kalau endnotes tu dia ada lebih Dia ada lebih Kalau saya tunjuk eh Sekejap saya tunjuk uh, Ini saya punya endnotes So katalah saya nak masukkan manually eh Bahan yang manual So biasanya end uh, Mendeley pun ada function tu Mendeley ada function di mana kita klik file Kita klik add entry manually. Ha sebab kita tak jumpa pun bahan apa bahan tu tak ada PDF ke daripada database ke. So bila nak add entry manually, okey, ada nampak ni? Nampak yang saya tunjuk ni dalam Mendeley Desktop. Ada? Nampak? Nampak? Okey. So dekat sini Ah, ini yang saya kata tadi, dia ada 20 je 20 ke 22, saya tak habis kira lagi Tapi dalam 20 ke 22 lah, dia cuma ada yang basic saja Book-book, book section, computer program Conference proceeding, perasan dekat sini Tidak ada media sosial Tetapi compare dengan Endnotes Sekejap, ada orang nak masuk ke? Okay, saya dah masukkan dah So compare dengan Endnotes, kalau kita tengok dekat sini Bila kita nak masukkan bahan secara manual Yang kita perlu jadi secretary lah masing-masing kalau saya klik di bahagian reference type So nampak kat sini Haa nampak Ada lebih daripada 50 Dan ada media sosial Sekejap eh saya jumpa di tu Haa ni Ada media sosial ha, Sebab kita refer ru, nak rujuk nak cite benda tu Haa cumanya ha, Kalau kita access bahan daripada website Okay saya advisekan untuk ha, Anda semua install web importer Aa, kalau kadang-kadang kita jumpa Dekat dalam mana-mana website ke apa So kita extensionkan Mendeley web importer Aa, Sebab dia membantu untuk dia tarik Metadata bahan tu terus dalam kita punya Mendeley dan kita tak perlulah nak type Manually, nak masukkan Contohnya kita letak kat sini web Page, isi pula Tajuk, authors tak perlu Jika bahan itu kita access daripada website Kita dah boleh terus menggunakan Web importer So web importer, sekejap saya cari dalam slide ni Nanti saya share uh, slide ni. Uh, importer. Ada dalam slide yang. So, buat importer ni kita uh, gunakan untuk uh, memudahkan uh, bila kita nak masukkan saja di dalam bahan tu kita jumpa dekat uh, ni kita jumpa dekat website uh, so install lah saya letak eh dia punya link uh, Google Chrome extension ni di bahagian chat lepas tu nanti boleh lah Okey, so nanti add saja. Cara dia bila kita dah add, aa, kita hidupkan yang gambar jigsaw puzzle ni. Kita hidupkan gambar jigsaw puzzle ni nanti kita akan nampak dalam extension kita. Kalau saya buang eh, saya tunjuk eh, saya buang. Aa, kalau kita add, sebenarnya dia dah ada dalam extension tetapi kita macam eh macam mana nak munculkan dekat sini? So kita aa, klik pada gambar yang macam jigsaw puzzle ni. Kemudian kita pin kan dia. Kita pin kan yang lambang pin ni dia akan muncul dekat macam bu uh, shortcut lah dekat sini. Jadi bila kita jumpa kadang-kadang kita akses daripada website ke daripada mana-mana yang uh, research kit ke ataupun kadang-kadang kita macam alamak malas ni nak jadi secretary nak type. So klik pada lambang web importer. So dia lagi mudahlah. Okay ada yang tanya apa-apa soalan ke jap. Okay so make sure on kan saja. A itu antara kelebihan yang web importer ni. Okay. Baik, so kita teruskan balik pada slide Okay, uh, so kenapa kita perlu side? Uh, sebenarnya yang paling ketara sekali adalah kita kena advice. Kalau pesara, kena maklumkan pelajar. Sebab kita pelajar ni dia banyak trik. Dia pergi dekat Google Scholar lah, dia pergi dekat website-website website yang tidak orang kata trusted dan sebagainya. Tetapi uh, kita kena maklumkan pelajar jangan terlalu depends pada jurnal, artikel saja. Conference paper saja sebenarnya pelajar perlu merujuk pelbagai jenis bahan itu yang kita minta anda pinjam buku dengan library. Walaupun library tutup, sebenarnya kita ada perkhidmatan untuk book delivery boleh hantar pos uh, dan pelajar tak perlu ataupun pesyarah tak perlu bayar pun sebab kita pakai pos uh, uh, UITM punya mail jadi pelajar ni perlu diberi uh, pendedahan supaya mereka menggunakan pelbagai jenis format jadi dalam dia punya assignment tu ada bahan daripada jurnal artikel ada daripada database pun tak boleh kalau daripada business tu jangan guna Emerald je gunalah Science Direct guna ProQuest kita kena maklumkan pelajar Puan punya yeah. uh, tak full screen eh? Uh, tak full screen oh okey uh, lepas tu ada ada soalan dalam ni uh, bukan soalan minta request untuk ulang tayang <laughs> ulang tayang apa ulang tayang apa ni uh, puan fauzia disuruh ulang tayang uh, ulang tayang yang web extension tu ya yeah? ha uh, boleh tak uh, okey web extension tu uh, bila klik okey jap saya klik saya tunjuk eh web extension kita punya uh, apa browser kalau siapa guna Google Chrome Google Chrome lah okey saya advise untuk kita klik uh, gambar yang jigsaw puzzle ni siapa yang add extension macam-macam dia akan keluar gambar jigsaw puzzle tu so gambar jigsaw puzzle tu sebenarnya dia dah bagi tahu dalam kita punya browser ni ada extension extension yang kita dah letak cumanya pada mereka yang first timer masukkan Mendeley uh, web extension ni web importer ni Okay, saya akan minta supaya klik jigsaw puzzle ni. So, klik jigsaw puzzle ni, ah ha, just add je. Sebab saya... Hmm. Awal. Okay, bila saya remove, dia akan... Remove. Ya, tapi saya remove. So, nak tunjuk bahawa macam ni nak masukkan dia daripada awal. Buka balik. Alamak dia tanya balik. Dia tanya balik kenapa nak remove. Uh, biasanya bila benda macam ni uh, dia akan tanya kita lah kenapa nak remove. So pada mereka yang first time dia akan keluar macam ni. Add to Chrome. So saya klik add to Chrome. So dia akan keluar macam ni. Do you want to add apa semua? Just klik saja. Add extension. Tetapi dekat extension saya ni dia tak keluar. Ah, jangan panik pula macam alamak mana-mana sebenarnya Okay ada setengah browser tu dia me menghidekan extension tu So macam saya ni nampak tidak ada tetapi sebenarnya saya dah uh, Saya dah add extension so klik je gambar jigsaw Jigsaw puzzle tu so kita cari dalam extension kita nampak yang lain-lain ni Ada lambang pin biru jadi saya klik pin biru ni Ah, Dia dah muncul lah dekat sini dan bila kita nak gunakan, kita nak gunakan uh, Mendeley web importer ni Bila saya klik saja lambang Mendeley web importer Dia akan minta saya sign in pada akaun Mendeley saya Jadi make sure, akaun yang kita guna untuk Mendeley desktop ni Contohnya saya guna nuruljana008.gmail Adalah akaun yang sama saya gunakan dekat web importer ni Pastikan dia account Sebab kadang-kadang orang ni Dia banyak account uh, lain uh, Dalam Mendeley Mungkin ada dua tiga account Lepas tu sekali Dekat web importer ni Dia sign in account lain Dekat Mendeley desktop Dia sign account lain Lepas tu sekali dia kata Kenapa saya punya sync ni tak sama Sebenarnya dia sama Tapi cuma dia ter Ter sign in pada account yang uh, yang, yang bukan yang dia sign in pada Mendeley desktop tu lah Okay boleh? Boleh boleh Jom boleh boleh. Uh, Diana, uh, yeah, yeah. I ni nak tanya satu sebenarnya macam tadi dalam mention kalau kita ada account lain kan. Rasanya mm -hmm. macam pernah buat dulu. Tapi mm -hmm. bila sign in tadi dia terus masuk yang account untuk uh, UiTM ni lah. Mm -hmm. macam mana okay. kita nak check kalau kita pernah ada account dulu. Dulu oh, boleh ni reset check password balik. Ah, oh, okay. So yeah, just boleh. Uh, boleh. kita macam satukan ke? Tak nak dah pakai banyak-banyak account. Ah, tak boleh. Dia dah mana ada create tu saya pernah juga nak merge kan. Tapi dia ah. macam dia, macam uh, kita kena contact help desk. Lepas tu kena maklumkan. Macam pening lah. Nanti customer service ni pun pening. Sebab kadang-kadang dulu saya pernah ada banyak account. Dulu kan kita Diana 875 at salam. Lepas tu ah. bila kita migrate Diana at 87 at UITM. Jadi dia macam pening tau. Lah. So, okay. saya kena report dekat team help desk, contact us tu dan mak uh -huh. kita tahu dia punya kronologi. So, kadang, kadang kita explain pun orang no, tak faham. Uh, so, dua tiga kali jugalah balik uh, email tu sampai boleh merging. <laughs> okay. So, agak sedikit uh -huh. difficult lah. Okay. Uh, so, biasanya saya macam kalau untuk UITM ni uh, sebab uh, Mendeley ni dia account yang kita register UITM, hmm. dia akan account yang sama kita access pada Science Direct. Ah, sebab hmm, dia company hmm. yang sama Dia betul, company betul. yang sama ah, So masa kita nak sign in tu Sebenarnya dia ada option dia dekat situ Untuk kita sign in different account Ataupun kita lupa password ke Selalu terjadi orang lah. Saya try sign in saya punya Nampak pulak Okay, sekejap. Uh, so dekat sini nampak? Saya ada satu Diana 87. Uh, saya biasa saya maintainkan dua ni je. Satu untuk UITM, satu yang uh, satu uh, yang memang personal punya uh, Gmail. Itulah uh, saya rasa saya pernah ada yang personal punya. Itu yang. Uh, kalau ada personal punya, kita klik je use another account dan uh, ada nanti untuk kita lupa password ke apa untuk kita okay. masukkan account lain. Okay. Thank you Diana. Okay. Okay, uh, nampak kat sini? Dia ada dah forgot password ke ataupun nak sign in e, dia akan keluar nanti option Okay. Ada soalan lagi? Sekejap. Ah, okay tak ada soalan lagi. Saya proceed lah. Ya, ada ramai orang. Sepuluh orang. Siapa ni? Sekejap eh. Saya tengok berapa ada kawan-kawan yang dikenali. Oh tak? Ah, Pak Syahidah. Pak Syahidah ni dia selalu buat kelamin delay. Okay. So untuk ah, seterusnya saya pergi balik pada slide. Okay, so Uitm uh, kita pakai APA, uh, tetapi ada juga keadaan di mana fakulti yang dia menggunakan style yang berbeza, especially bila nak submit pada conference ataupun jurnal tertentu. Jadi sebenarnya bila kita guna software ni sebenarnya dia memudahkanlah. Sebenarnya dalam satu master list kita punya writing, kita just tukar saja nanti format apa. Nak, nak hantar Chicago ke Vancouver ke. Ha pagi tadi ada ah pustakawan daripada Universiti Malaysia Kelantan ditanya saya pasal Brazil technical punya style. Lepas tu dia kata tak jumpalah puan. So saya advise dia ah untuk sebab dia tanya tu guna software EndNote jadi saya advise dia sebab dalam EndNote ni aa, kita kena download. Aa, kalau contohnya dekat EndNote kita tu masih APA 6 ada cara untuk kita download pada APA 7. So dalam Mendeley ni sebenarnya kita boleh klik saja pada view di bahagian citation style aa, ada function more style. Aa, cuba klik. Cuba check masing-masing punya Mendeley desktop. Ada mungkin yang APA6. Lepas tu, eh mana APA7? Jangan risau. Jangan panik. Klik saja more style. Kemudian kita cari dekat dalam ni. Ha, kita cari je. Ha, so sebenarnya kalau kita type American Psychological lah. Dia dah keluar dah. jadi so kita pilih lah selector. Katalah saya nak tukar. Saya nak tukar pada um, BMJ. Okay, saya tak pilih lagi. Okay, dan kita akan minta dia uh, get more style ni untuk dicari lah. lah. Nampak? Ini biasanya orang medik lah dia akan guna. Jadi, bila saya pilih, contohnya saya pilih BMJ ni untuk uh, saya punya writing. So, saya akan klik install. Ah, itu je first step yang kita kena buat sekali. Dan bila kita buat perubahan, contohnya saya klik BMJ ni install. Saya klik done. Dekat dalam kita punya Microsoft Word. Pastikan dia juga menggunakan BMJ. Ha, Jangan dekat sini. pula. Ha, pula. So kita kena setting. So kena klik balik more style sebab kadang-kadang dia tak mapping. Ha, dia tak mapping sama-sama nampak? So BMJ use this style. Ha, dia kena buat sekali je. Ha, macam tadi kan saya download, eh, saya install. Kemudian saya buka Microsoft Word. Kemudian saya klik get more style. Dan saya klik use this style. Apa yang terjadi adalah bila saya dah klik done, lah dia sama. Di dalam saya punya Microsoft uh, Word ni pun nanti dia akan berubah. Uh, di dalam saya punya Mendeley desktop ni pun dekat citation style. Uh, kita akan ubah. Ini kenapa dia tak ubah ni? Sekejap. Kena tiga kali lah. Kadang-kadang takut dia tak sync Sekejap. Kita tekan sync sekejap. Okay dia ni sekejap. So, dekat sini kita ubah. Hmm, so, tekan je done. Hmm nanti dia kalau dia ni ataupun kita tutup Microsoft Word lepas tu kita buka balik. Ha itu je cara dia. Kalau dia tak sync lagi lah. Ha selalu saya buat macam tu je. Tutup Microsoft Word buka balik. Kejap ya kita nak buat apa hands on. Nak try. Hmm cuba try. Sekejap saya tutup terus Boston. Okay, use this time. Tekan done. Ah, ha, nampak? Saya punya dah berubah dah. Tak payah tutup Microsoft Word pun. Ah, ha, yang lain cuba kalau nak tukar ke, nak ubah ke. Eh tak ada, tak lama pun network, network. Ah ha, dia ada kaitan dengan network tu. Dia ada kaitan dengan network tu. Ah ha, contoh saya klik saya punya web importer nampak. Ah ha, tak ada tak tak lama pun sebab so, saya dah sign in pada Mendeley web ah uh, web ni. Web account. Kalau saya buka Google pun <laughs> Google Scholar Okay. Uh, dia bergantung pada network connection juga. Tak lama pun, satu tak sampai seminit pun berapa second dia dah sync masuk dalam account. Ah, uh, saya punya lambat sikit sebab anak <laughs> tengah periksa kan. Periksa online jadi dia ganggu sikit lah ni word petang-petang ni. So dia automatic akan install dekat kita punya words kan? Ya. Yeah. Ha. ha. Jadi tak? Ah, ha. Siapa yang tak jadi? Farah okey okay? Yang lain kalau nak test-test ke? Ah, ha, Tak payah tutup Microsoft Word pun. Janji kita dah singkan dah. Contoh kat sini Microsoft Word. Jadi kalau nak patah balik, saya tekan je lah. Saya nak guna APA 7 dan di Mendeley Desktop. Tukar je lah citation style. Saya nak APA 7. Jadi kalau tak, tak dah nak double check tengok ah uh, dia dah bulletkan APA dalam Microsoft Word pun dah tukar APA 7. Okey selalu bisnes dia guna apa? Ah uh, yang pelik-pelik lah yang pernah hantar conference style apa? Biasa APA juga. APA juga kan. Hmm. Ah ha, saya pernah jumpa medik lah. Medik selalu dengan dengan uh, law. Ah uh, law dia berbeza sikit dia punya citation style dan saya ada juga pelajar postgraduate UKM contact. Dia kata macam mana ni Mendeley uh, style dalam UKM. Jadi saya tak sempat explore lagi. Saya kata tapi saya ada jumpa satu YouTube yang memang pelajar tu guna UKM style. Uh, dia banyak kerja sikit lah. Banyak step sikit di mana dia kena pergi dekat CSL. Lepas tu dia kena download masuk. Uh, banyak step sikit. Saya kata uh, boleh explore lah. Saya tak sempat lagi nak explore yang gaya penulisan UKM tu. Style dia masuk dalam Mendeley. Tapi yang saya tengok video tu memang dia bolehlah support. Okay, uh, so kita uh, sambung balik pada style. Uh, so kita maintain je APA. So ini antara contoh-contoh. Uh, slide ni uh, Cik Fidaus nanti boleh bagikan pada siapa yang uh, kalau takut tak dapat slide ni boleh uh, tinggalkan email address. Uh, nanti Cik Fidaus staff saya dia akan emailkan. Uh. Okay, baik-baik. Okay. So, ini antara contoh-contoh kalau kita nak bagi dekat student pun tak ada masalah slide ni. Ha. Contohnya kalau uh, nak cite uh, certain uh, common rules macam mana. Uh, nama, Melayu, Chinese name. Ha. So, kena follow lah. Cumanya di dalam Mendeley ni yang kita kena alert adalah sometimes buku bisnes ni yang tulis dia adalah international inter, international author. So, biasakan nama dekat depan, muka page cover tu nama orang putih. Contohnya Andrew J style. Ha, contoh itu adalah nama dia. Apa yang saya boleh advise adalah bila kita nak masukkan nama tu secara manually dalam Mendeley, kita tak exact name. Sebab apa yang terjadi adalah Mendeley akan terbalikkan nama tu. Okey, kita buat bersama-sama. Klik pada file, klik pada add entry manually. So katalah ini saya jumpa satu buku lah. Saya ubah eh dia punya ni. Saya jumpa satu buku. So nak buku tu cerita pasal financial risk in Malaysia. Contoh eh. So author dekat buku tu kat cover luar tu dia adalah Andrew S. Stahl. Ha, katalah buku tu nama orang putih ha, kita kena alert supaya kita tidak terbalikkan nama tu. Sebab apa? kita type sebiji-sebiji apa yang terpapar dekat buku tu. Apa yang terjadi bila saya tekan enter, Mendeley buat apa? Mendeley akan terbalikkan nama tu. Ah ha, tu memang dia punya rules dalam Mendeley lah. Okay, so kena alert yang kedua adalah kalau kita jumpa uh, nama tempat Contohnya Bank Negara Malaysia report ke yang kita jumpa Ataupun nama Melayu tu kita decide nak type exact name Uh, Aini, Hairaini. Contoh macam tu. Tak naklah nanti nama kita Fifi Lik Orang Putih pula. Okay. So kita nak type exact name. Sebenarnya dalam Mendeley kita kena bagi tahu dia. Jangan terbalikkan. So cara dia adalah kalau dia adalah nama tempat. Right? macam ni. Bank Negara Malaysia. Jangan tekan enter. Sebab nanti Mendeley ni kan baik hati auto kan terbalik. Jadi kita pilih di bahagian bawah ni sebenarnya dia dah keluar dah satu option institution slash organisation. Jadi saya klik pada institution slash organisation. Nampak? Kalau saya tekan enter, nama tu maintain. Tidak terbalik. So tu cara dia. Contoh Asma Oma. Nama Melayu. Kalau saya tekan enter, dia akan terbalik Oma, comma Asma. Tetapi saya nak exact nama ikut apa yang ditulis. So klik pada institution slash organisation. Jadi dia tak akan terbalikkan. Itu cara dia boleh, boleh, boleh. Ah, ha, ni kalau jumpa nama institution, organisation lah, ah ha, Universiti teknologi Mara kita jumpa report ke, okay, Ada soalan ya. Yeah? Macam nak install Mendeley dalam Word? Okey, bila kita pertama sekali install Mendeley ni, okay, saya cancel dulu yang saya buat tadi. Bila kita nak kita install Mendeley ni, yang pertama sekali adalah pastikan office kita ni semua tutup. Ha, Cik Ilyas tutup dulu Microsoft Office ke PowerPoint. Kemudian step yang kedua adalah klik pada Tools. Kemudian di bawah Install Web Importer ni ada satu function, MS Word Plugin. Ha, cuba klik. Pada siapa yang belum buat, saya advise untuk kliklah MS Word plugin. Saya punya keluar uninstall sebab saya dah install. Ha, jadi pada mereka yang keluar install MS Word plugin, ah ha, klik je. Tetapi dengan syarat tutup dulu office, slide PowerPoint ke apa ke tutup dulu. Dia tak sampai satu second pun, 0.01 second dia terus dia ada. Cara untuk kita check, kita buka Microsoft Word selepas kita dah klik tu, di bahagian tab references, dia ada lambang ni. Insert citation, dia ada lambang open Mendeley, dia ada lambang style ni. Cuba check. Siapa yang ada, siapa yang tak ada. Ha, kita tunggu jap Cik Ilyas. Ha, Ilyas buat Jangan guna Word versi lama dan saya tak advise untuk pelajar ataupun pensyarah yang bila guna Word tu dia ada keluar lambang merah dekat atas tu. Activation Word fail sebab UITM kan kita dah ada Word 365. So install je lah yang latest Word 365. Dia tetap support juga. Tak ada masalah. Boleh? Semua so, orang dah ada tak ni? Cuba check dalam Microsoft Word. Okey dah. Yang lain-lain? Puan ini yang tadi baru uh, install Mendeley tu? Dah. Uh, boleh tunjuk Puan Noro punya tadi words? Saya nak tunjuk okay. satu perkara. Okey. Di sini ada insert citation. Okey. Mm -hmm. uh, lambang Mendeley ada satu lagi ada insert citation. So kenapa ada dua eh? Ah, ada dua. Saya, oh ni yang ni sebelah kanan ah, ni? Ya ya. Oh ini yang manual. Ini manual dalam Microsoft Word. Oh. Ha, ini yang kita lagi uh, atas level sikit daripada sekretari ha, Ini yang zaman-zaman diploma bolehlah kita advise pelajar Tetapi saya tidak advise bila dah siapa buat degree Dah buat PhD, hmm. buat ini Add new source, hmm. masukkan apa semua tak perlulah ha, Ini lagi level tinggi daripada sekretari tadi nak kena masukkan Dan nampakkan sini memang dia ada format lebih banyak daripada Mendeley Tetapi nanti pun buat apa nak menyusahkan diri dan apa kita dah guna Mendeley tu uh, punya function insert citation dulu sama degree saya buat ni <laughs> sama diploma buat lah sebab so, tu tak kenal lagi Mendeley kan tapi lama saya rasa macam ah, tak payahlah dah ada Mendeley ni dah guna je insert citation punya function sebab insert citation ni dia terus pergi kita punya Mendeley library Artikel apa yang masuk ni kita dah boleh terus cross dan banyak lagi function yang kita boleh buat dalam Mendeley. Nak baca artikel, nak susun, nak label, nak tagging ah ha. dalam yang ini hanya untuk kita uh, manage kita punya uh, citations saja yang Mendeley selain daripada masukkan tu. Okey. So dia tidak boleh cross link dengan artikel-artikel PDF yang kita ada. Okey, boleh? Yang lain okey okey. Uh, saya punya desktop punya Mendeley ni tak boleh nak ni kena nanti dia kena try tengok balik. Ah uh, dia keluar apa? Dia keluar apa? Um tak saya buka sekali lagi. Mendeley desktop cannot be open because Apple cannot check for its molecular software. Oh eh. Ah apa ni pakai apa? Mac eh? Haa. Uh -uh. Uh, Mac ni dia kadang-kadang dia macam bila software-software baru ni dia macam antara nak bagi tak nak bagi tapi sebenarnya tak ada masalah. Ha uh, yeah. dia macam nak verify nak lepaskan tu tapi sebenarnya okey je sebab pagi tadi pun aa uh, ada pusat kawan kita yang dia main pakai Mac okey je main delay dia? Itulah saya rasa tak apa kejap lagi saya try aa download code. ni saya download kod Chrome so dia mm -hmm. macam tak bagi sebab I know apa Google dengan Apple kan dia ada masalah. Saya try yeah, yeah, download yeah. dengan saf yeah. apa Safari tadi. Safari Safari. Jangan <laughs> jangan dengan Google Chrome. Ah ha, dia oh, tak geng bukan. Ha, dia, dia macam tak geng. Ha, dia macam suspicious. Tak apa nanti lepas ni ah uh, tengok balik recording nanti ni saya boleh tengok balik. Lah. Ha okey. Baik kita pergi balik pada slide ah uh, okay. So ini antara rules yang ada contoh buku macam mana dia punya output Uh, kalau jurnal macam mana, uh, website macam mana ni antara yang basic yang ada lah uh, Yang ni memang saya letakkan di dalam slide saya Sekiranya ada uh, mereka yang daripada bidang uh, medical ke apa dia boleh rujuk uh, Yang ni memang dia punya uh, guideline dia berbeza sikit compared to APA lah So APA tu nanti uh, saya ada yang full punya ada 150 pages APA 7 edition Yang itu pun nanti saya rasa Cik Fidos bagi sekali lah macam yang hari tu eh bagi je. Cuma jangan jual sudah sebab saya dapat tu pun ada orang share dengan saya. Saya kalau ikut kan kena beli tau APA seven tu. Yang seratus lima puluh pages tu. Tapi kita Pusat Kawan kan sharing-sharing dengan rakan-rakan Pusat Kawan jadi memang dapat yang full version. Jadi boleh je rujuk dekat situ. Yang itu dia sangat detail. Kalau ada author tiga kalau jumpa website tak ada nama tak ada rujukan macam mana masuk Ah ha, jadi boleh rujuk pada yang seratus lima puluh pages APA tu. Okey? So, penting untuk kita highlight sekali lagi sebenarnya tujuan bila kita menggunakan a uh, software, apa-apa software lah tak kisahlah ada orang guna Zotero ke apa benda ke, apa pun dia berbalik kepada rules in terms of ethics and plagiarism. Sebab apa saja kita copy certain statement, beberapa baris ayat untuk dimasukkan dalam kita punya chapter 1, chapter 2, perlulah pertama memberi credit sources iaitu in-text citation. Kemudian maklumat itu dimasukkan dalam references dan yang paling utama sekali lepas kita dah site, dah cantik-cantik references dan sebagainya, penting untuk kita rephrase ataupun paraphrase. Uh, kalau siapa yang selalu tulis paper dan sebagainya, supaya kita tidak terjebak dalam plagiarism punya bila sesetengah journal ataupun conference sekarang pun, dia minta kita attachkan uh, plagiarism ataupun similarity punya percentage result tu. So. Ha, macam 2019 tu saya ada submit daripada satu conference. Conference tu walaupun conference tetapi sebab conference itu perlu dipublish di dalam e-proceeding jadi dia minta kita kepilkan bersama. Berapa similarity. Jadi kalau UITM ni daripada awal kita dah guna dah paraphrase dan sebagainya tak ada masalah. Ha, dan kena tahu bahawa teknik ini dia ada limitation untuk run. Contoh yang ni adalah kisah saya sendiri punya paper lah saya punya dissertation master first run adalah 39% so second run tu memang supervisor saya run lagi sekali dapat 70%. So dua kalilah pengalaman saya dia tidak membenarkan maksudnya di run banyak kali dalam sistem uh, turning A ni supaya nak mengelakkan kita punya percentage tu tidak melebihi 30% lah. Okay, so ni daripada awal siapa pencarian yang ajar paper dan sebagainya Ataupun tak kisah pelajar-pelajar SEM 1 pun kita kena bagi pendedahan Apa sahaja yang dia copy, walaupun ada pelajar dia cakap Alah saya baru SEM 1, nantilah saya buat SEM metrologi baru saya masuk kelas mendeli. Tetapi daripada awal kita sebenarnya dah kena educate mereka supaya tidak uh, Simply copy paste, copy paste Mesti di-refresh ataupun paraphrase ayat-ayat yang di-copy tu Okay So UITM ada dua software macam saya maklumkan daripada awal-awal session tadi kita ada Mendeley dan Endnotes tetapi beza dia Mendeley ni free aa, Endnotes ini adalah yang license aa, jadi perbezaan dia adalah antara ini yang paling ketara inilah in term of storage dia memang masih 2GB dan aa, dulu orang cakap Endnotes tak payah ada internet connection tetapi sebenarnya dia dah built in dengan synchronize dia tiru sikit Mendeley ni punya features kena ada synchronization juga Okay, dan kalau kita tengok uh, Macam saya mention tadi, yang paling ketara Kita dalam Endnotes boleh uh, Pilih, nak munculkan dalam Bibliografi ke, nak appear dalam References saja ke, ataupun Nak appear dalam uh, Intext citation yang kita cite Dan juga references, tetapi Manila tidak ada, uh, yang itu yang Antara satu yang paling ketara lah Okay Dia Hands on terus, sebab saya punya Slide ni detail, tapi saya terus pergi Pada hands on So untuk kita masukkan yang penting sekali aa, Kita dah start lah selalunya uh, pelajar ataupun pesarah Ataupun saya sendiri pun suka letak dalam satu folder aa, Folder tu pula letak dekat desktop dan sebagainya Tetapi aa, disebabkan Windows kan sekarang migrate daripada Windows 10 ke Windows 11 Ada setengah laptop ni dia ada masalah aa, saya dah jadi banyak kali dah. Buka-buka aje komputer, dekat desktop ni tak ada apa-apa. Dia jadi macam new. New computer. Jadi saya tak berapa saran lah kalau anda ada PDF-PDF artikel ke yang nak perlu dirujuk dan sebagainya simpan dekat desktop. Time gila Windows tu datang hilang nak retrieve balik sebab desktop ni dia simpan dia punya memori dia dekat C. Jadi kalau apa-apa pun saya recommend apa saja kita simpan dekat kita punya PC adalah di bahagian D lah ala di bahagian dispat at least kalau d tu dia boleh selamat lagi di bahagian local disk yang satu lagi backup ah ha, okey dan uh, apa yang terjadi adalah walaupun mendela ini ada function untuk synchronization dan dia sync juga dekat mendela web tetapi jangan percaya sangat pada pada teknologi saya akan tetap backup saya punya pdf pdf yang saya dapat ni di dalam google drive ataupun dalam dropbox Uh, sebab ada juga terjadi mendelekorat Bila dia masuk balik dah tak ada dah file dia macam mana Apa semua dia salahkan kita pula Tetapi kita buat preventif lah orang kata uh, Untuk menghalang benda-benda Kadang-kadang kita tak minta Bila kita tak buat tu jadi pula So saya nasihatkan untuk apa saja PDF-PDF yang kita ada buat Kita punya research proposal Hari ni hantar dekat pesyarah chapter 1 Ada editing dan sebagainya Especially pelajar FYP Pastikan ada backup di beberapa tempat. Simpan dekat Google Drive, simpan dalam Dropbox. Macam saya di saya punya PC ni saya memang ada install Dropbox. Ah, nampak? Ha so dia sync. Jadi kalau ada apa-apa yang saya nak backup, kita simpan dalam Dropbox. Kalau. Sorry Puan. Sorry Puan Diana. Sorry mm. tu interak nak tanya. Kalau kita guna Google Word, Google Sheet Word macam Mac kan? Contohlah saya saya tak saya uh, tak download lagi kan? Word aa uh, eh uh, ni boleh dia akan ada tak features macam word untuk Mendeley features untuk word maksudnya google macam google word google word online tu google apa word kan, tak ada uh, sorry tak ada tak eh ada. tidak ada dia tidak support dan okay. bila kita buat editing dalam google doc pun sebenarnya dia akan effect kepada kita punya thesis formatting ha uh, ni cerita satu tips lah, sebab ada pelajar dia buat editing dekat uh, google doc kemudian dia download dia buka dalam Microsoft Word ni, ha, dia punya style semua dah ke lautan dalam. Ha, bila buka style ni, contohnya bila buka style, style yang kita guna lah, ha, heading 1, heading 2, heading yang UITM punya ni, ha, dia dah wara dah. Ha, itu terjadi sebab dia buat editing tu di Google Doc. Ha, itu nasihatnya. Apa yang boleh kita buat sebenarnya di dalam Google Drive ataupun yang saya boleh advice adalah kita jadikan Google Drive ni as backup bila kita nak membuat apa-apa formatting ke nak gunakan template UiTM dan sebagainya kita download bahan tersebut dalam format DOCX kemudian kita buka di Microsoft Word macam ni yang dekat PC dekat desktop ni untuk kita buat changes barulah dia tak luar kita punya style dan sebagainya boleh so tak ada dalam Google Doc tu tidak ada features yang references yang ada lambang ni tidak ada sebab yang logik dia adalah pengeluar dia orang yang berbeza. Uh, Google Doc ni, Google Drive, pengeluar dia adalah Google Drive. Microsoft Word ni dia punya pengeluar dia adalah Microsoft Office Windows. Ha, uh, so dia tidak berkomunikasi sama-sama, tak geng. <laughs> Itu dia punya rules yang paling simple. Boleh? Boleh. Okay. Baik. Uh, kita teruskan. Okay. So untuk dalam uh, yang saya mention tadi uh, kita boleh uh, backupkan dia dekat dalam ni uh, dan ada juga uh, satu tips di mana satu hari tu kadang-kadang ataupun minggu tu kita sebenarnya nak fokus pada pencarian artikel, literature search dari macam-macam database, corpus lah apa dan semua. So kita nak save dalam satu tempat. So sebenarnya main daily ni bila kita nak masukkan artikel dia ada banyak cara. Satu cara adalah kita guna drag dan drop contohnya ni saya punya pdf saya nak masukkan lah yang nombor 1 ni 120s berapa ni dalam saya punya mendeli, kita guna drag drop macam ni, tarik ke panel tengah-tengah Okey, tetapi uh, step yang kedua yang saya boleh advise dekat sini kita boleh juga masukkan malah-malah guna drag drop ni macam zaman-zaman negeri kita gunakan konsep uh, folder So kita boleh juga klik pada file. Kita boleh guna add folder. Okay, so add folder ni kita carilah folder tu dekat mana. Dekat D ke, dekat mana yang kita nak masukkan. Jadi, kena highlight dekat sini. Perasan tak Mendeley? Dia ada dah tick dah. Ini saya tick. Also import from subfolder. Sebab selalu kadang-kadang orang dalam satu folder tu dibuat grouping-grouping pula. Satu tu untuk LR, satu untuk chapter 2, satu untuk chapter 3 dalam tu. Jadi anda nak minta Mendeley tarik sub-sub folder serentak pun boleh. Boleh? Itu untuk folder. So ada satu cara lagi. Okay saya delete dulu. Ada satu cara lagi yang memudahkan di mana kalau katalah dua minggu tu kita sebenarnya nak all out untuk cari artikel, nak cari literature review bahan-bahan yang banyak-banyak-banyak kita tak ada masa lagi nak baca ke nanti dulu. Baru untuk part collect saja dan kita nak minta Mendeley masukkan maklumat itu secara automatik. Ha, yang ini kita boleh buat sekali. Nama konsep ini ataupun cara ini adalah kita menggunakan uh, features uh, Mendeley watch folder. So manually watch folder ni di mana uh, memang orang tu memang tak nak lah nak guna drag drop tak nak, tak nak guna add folder, kita nak biar dia masuk secara auto. Ha, yang ini pun menarik. Di mana kita buat setting ni sekali saja, saya klik pada tools, kemudian saya klik pada option. So dalam ni ada function watch folder. Cuba buat, cuba cari. Ada tak watch folder? Jumpa watch folder? Klik pada tools, klik pada option, klik pada watch folder ni. Ha, kalau mula-mula ni ada banyak-banyak-banyak tap, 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 tap dan sebagainya, kita klik watch folder. Jumpa? Jumpa watch folder? Okay, jumpa. Okay, so saya ingat balik Saya punya artikel tadi dekat mana Yang saya nak minta dia masuk share auto tu So kena tahulah, saya klik pada desktop Okay, So dalam desktop, artikel saya yang saya dah jumpa banyak-banyak tu duduk di dalam folder literature review. So saya tikkan kotak Box literature review. Ah, jangan salah tick eh. Nanti ada juga pelajar ke pesara kadar dia tersilap tick sebab nama folder dekat-dekat. Ah, Jangan buat nama dekat-dekat. So supaya mengelakkan kita tersilap ah, nak nak masuk automatik tu lah. So saya dah tahu dah ini adalah folder yang saya nak pilih. Kemudian kita klik pada apply. Uh, saya klik pada apply kemudian saya tekan sahaja ok saya tak tekan mouse tetapi apa yang terjadi adalah dia akan masukkan secara auto kalau dia tak masuk contohnya macam dia tidur sekejap kita tekan je sync bila kita tekan sync dia akan masukkan yang lain-lain tu masuk sekali serentak boleh cuba ah uh, cubalah dekat folder folder mana ke yang ada ah uh, jadi dia akan masukkan jadi katalah next time Katalah dia jumpa artikel mana-mana ke saya nak masukkan ni lah contoh Academic Phrase Bank ni dalam literature review punya folder. Jadi bila saya buka Mendeley, saya tekan saja sing, nampak? Dia masuk dah otomatik. Satu, dua, tiga, empat, lima tadi artikel yang ada dalam literature review tadi. Boleh? Tekan sing, ha, bagi dia on balik dia punya synchronization tu. So tu antara yang paling mudah dalam Mendeley ni lah. Boleh? Boleh je kalau kita kata tak nak pun kita nak guna juga Nak masukkan by folder pun tak ada masalah So kalau kita masuk add folder Guna je lah yang tadi tu Cari balik desktop, literature review Masukkan Okay Cuba try guna yang watch folder tu punya function. Ha, so, dia menyenangkan lah. Okay, boleh? So, itu antara function watch folder ha, dan kalau kata ha, tak nak ha, saya nak guna drag drop je kat drag drop ni pun best juga. Sebab kita boleh Uh, pilih mana artikel yang kita nak Tarik-tarik-tarik pun boleh Ataupun kita nak guna add folder pun tak ada masalah Add je add folder Masukkan balik mana yang nak Kemudian tekan je ok so dia akan masuk dalam ni Kalau ada duplicate sebenarnya kita boleh check uh, Ini pun antara satu tips Kalau kita nak check kadang-kadang kita tak tahu Eh ada artikel yang terduplicate ke uh, Ada yang tersilap masuk ke dan sebagainya Kita boleh minta uh, Mendeley untuk cari Ha, nampak di bahagian tools ni ada check for duplicate So bila saya klik check for duplicate Dia akan check lah ha, Kalau tak ada duplicate dia akan kata no duplicate found Senang lah Okay boleh? Setakat ni okay boleh-boleh? Okay kalau okay kita pergi pada feature seterusnya Okay bila dah ada banyak uh, maklumat dekat dalam ni Okay. uh, penting ya uh, kalau kita ada buat changes ke hari ni kita ada masukkan beberapa artikel ke ataupun hari semalam Mendeley kita kosong. Hari ni ada kita masukkan. Itulah kegunaan untuk kita gunakan function sync. Synchronization ni. Sebab apa yang kita sync ni kalau saya pergi dekat saya punya Mendeley web. Saya pergi dekat saya punya library. Kalau tadi siapa perasan masa mula-mula sekali dia kosong. Dalam saya punya Mendeley tu tak ada apa-apa. Dia ada keluar macam Uh, do you want to add uh, something dekat saya punya Mendeley library? Tetapi sebab saya baru je masukkan beberapa artikel dalam ni, bila dia masuk nampak ni, first yang dia akan buat adalah synchronization, nampak? Apa yang ada dalam saya punya Mendeley desktop sama dengan apa yang ada dekat dalam Mendeley web. Uh, nampak. Uh, ini yang saya cakap tadi bila saya buka artikel ni contoh yang ditulis oleh Abbas ni bila saya double click, kita boleh baca. Ha, dia akan buka dekat dalam satu Windows lagi dan PDF tu Duduk dekat dalam main delay web ha, Tapi apapun saya katakan kan kita tak boleh Terlalu depends pada teknologi Apapun kita buat backup juga PDF Artikel tu dekat sama ada drive Ataupun dropbox kita ha, Kadang-kadang benda-benda teknologi ni at least kita Buat uh, backup jugalah Okay so dia Apa yang ada lambang-lambang ni sebenarnya dia Dia dah simpan PDF artikel tu Dekat dalam anda punya main delay web Hai tadi buka pula lambat network. Okay, boleh? Aa, kalau tadi kosong tetapi sebab saya dah klik synchronization, dia dah terus sync lah apa juga artikel ni. In the same time, kita boleh search online juga artikel tu kan? Ya. Yeah. Aa, dalam Mendeley, kita ada satu function. Uh, saya cari. Nama dia Mendeley Search. Sekejap eh. Saya so, cari dia punya link. Nanti saya letak dekat chat. Aa, supaya aa, kita boleh juga cari artikel di dalamnya. Dia duduk dekat dalam ni. Ha ni. Ni link dia. Ha saya bagi. Cumanya ha, dia bukan bias tau. Mendele ni sebab dia dibeli oleh ataupun dia di bawah ha, company Elsevier. Bila kita buka Mendele search. Sekejap saya letak dekat dalam chat dulu. Dia akan tarik artikel daripada Elsevier dulu. Okay. Uh, itu antara dia punya apa orang kata macam bias sikit lah sebab dia nak naikkan hits kan orang semua pergi pada Elsevier punya tempat yang Science Direct tu uh, so dekat sini sebenarnya kita boleh juga uh, inform pelajar dan bila kita nak cari artikel ke kadang-kadang Google Scholar tu macam malamak banyak sangat sebenarnya di Mendeley Search ni kita boleh cari pelbagai jenis artikel contohnya saya klik je apa-apa term ke financial risk ke saya nak cari artikel Okay, so ni kita gunakan uh, phrase ataupun exact search. Meletakkan tanda quotation. Uh. Ni sambil-sambil iklan lah. Uh. Bila kita letak quotation mark ni sebenarnya dia akan bagi hits financial risk sahaja. Uh, kalau kita tak letak tanda ni, uh, ini satu tips lah. Kalau kita tak letak tanda ni, dia akan cari financial tu satu term, risk tu satu term, financial risk satu term, risk financial satu term. Mungkin dapat berjuta-juta hits tu. So kita letakkan tanda uh, quotation ni supaya dia hanya akan cari bahan yang exact financial risk sahaja. Ha, so yang memba bagusnya dekat sini adalah first saya akan nampak oh open access. Open access ni tahu kan eh? open access ni free. Free PDF artikel tetapi dia adalah daripada databases ataupun journal yang trusted. Contohnya macam ni daripada IEEE, ada yang daripada Journal of Risk Finance tahun 2019 dan kita boleh nampak dekat sini yang bagusnya Mendeley Search ni kita boleh tahu artikel ni ada 23 orang baca. Ada satu orang site. Uh, ada 28 orang cite this particular articles uh, So tu kat situ kita boleh tahulah Ramai orang cite, ramai orang baca uh, There must be uh, something yang good lah dekat artikel ni So di sini sebenarnya uh, Nak ke buka pdf ke apa uh, Kalau saya, saya suka guna web importer ni uh, Kat sini kita guna web importer So bila saya klik saja web importer Kita tengok eh dia buat apa Apa yang terjadi adalah dia tengah cari ni nampak Uh, tapi cuma limit lah sebab sekarang ni kita tengah buka 10 page uh, Dalam ni kita tengah buka 10 uh, page 1 per 200 page Jadi dia hanya akan tarik uh, 10 dulu Jadi bila ada lambang ni nampak PDF, view PDF, view PDF Bermakna bahan itu adalah open access uh, Yang ini yang menariknya adalah saya tinggal tekan apa Saya klik je tick, saya tekan tick Ada lagi, saya tekan tick uh, Mana yang dia jumpa yang open access yang kita boleh download kita boleh terus ni. Kalau dia tidak boleh download, artikel itu adalah subscription yang anda perlu akses contohnya daripada uh, easy access UITM. Bermakna dia akan keluar macam ni lah. PDF not found. Saya klik je sebab saya nak tunjuk. Dia hanya akan tarik metadata bahan ini saja. Metadata maknanya author punya ni sampai abstract. Metadata lah. Uh, dia tak complete ada PDF artikel. So katalah saya dah complete nak yang ini. Satu, dua, tiga, empat, lima. Saya klik saja add to main delay. Dia tengah adding. Satu, dua, tiga. Biasa tak sampai. Aa, dia akan bagi tahu lah ni. Ada yang setengah tu fail. Mungkin artikel tu aa, kena subscribe. Artikel tu tidak ada PDF. Dia akan keluar macam ni lah. Kita biar saja. Ignore saja. Biasa tak sampai tiga second pun. Network juga. Ah Ini pun bergantung pada network. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh lama sikit. Banyak kan artikel yang saya ambil tadi lebih daripada tiga. Bergantung juga pada network ni. So tunggu sekejap bila adding ni dah siap. Kita pergi balik pada main daily desktop dan kita tekan sync punya function. Ha, lambatlah internet petang-petang ni. Okay. Tunggu sekejap. Cuba orang lain cuba try buat sama-sama. Jadi tak? Siapa rumah internet laju anak tak ada Google Meet kelas mesti berdesuk. Nampak sikit. Nampak dia tengah adding ni. Aa, mungkin kadang-kadang setengah artikel tu ada lebih daripada 15 page. Aa, so dia akan efek jugalah proses untuk adding tu. Yang lain ada yang dah berjaya? Uh, dia tak jumpa ni nampak merah. MPGF lambang tu X tu. Ada yang dah jumpa? Ada yang dah berjaya? Gunakan function Mendeley web importer ni dekat Mendeley search. Okey dah jumpa majlis search tadi. Hmm. Uh, so kita okay, cari. artikel then hmm? dah, dah search dah. Okey dah jumpalah tajuk-tajuk yang ni dibagi hmm. contohnya citation berapa, readers berapa kan. Hmm. Ah, uh, Then apa lagi kita nak buat? Tekan web importer. Main delay web importer kat atas. Okey. So ada keluar tak macam ni? Macam saya punya. Adding tu ya? Oh. Ah. Uh, so ni saya punya ni banyak ni dia tengah adding Ah, uh, sebab uh. internet macam slow sikit. So bila dia dah warna ni dah tukar jadi warna kelabu maknanya dia dah complete kita buka ah nampak ah kita tunggu jap eh saya punya ni dah kelabu kita pergi Mendeley Desktop okey ah saya tekan sahaja sync ni sync ni nak bagi dia hidup balik so bila saya tekan sync ah, nanti kita nampak ah nampak nampak dia, dia tengah buat apa nampak dia tengah download saya tak pegang mouse pun biar ajalah dia buat kerja dia nampak satu dah masuk ah, ada lagi tak ada lagi tak ada lagi tak ada lagi tak dua dah masuk sampai tiga second pun. Mana yang tak ada tu PDF tu nampak tadi dia bagi kita remarks. Bermakna artikel tu dia cuma ada metadata. Metadata bermakna sampai abstract je lah. Ha tapi tak ada masalah pun. Kita kan nak membanyakan bahan-bahan rujukan. Ha jadi boleh je. Kadang-kadang daripada abstract ni pun kita dah boleh guna dah. Okeylah okeylah saya nak gunakan juga. So penting untuk tekan sync selepas itu. Nanti dia masuk lah ni. Tak sampai tiga second dah masuk dah dalam main daily desktop. Okey, orang lain okey? Boleh berjaya berjaya? Ada banyak sebenarnya pembaharuan berbanding beberapa tahun dulu. Ha, ah, sebab ah, dulu dia asyik drag and drop dengan folder saja. Hmm, -mm. Ah, banyak beza. Ah, kesiannya Cik Elia. Sama kat sini saya punya rumah ni pun dah dah dah, dah bunyi-bunyi guruh. So saya macam alamak alamak insya-Allah network okey kot walaupun hujan. Ya, yeah, ah. lepas tu klik sinkrona. Ah. Jadi dia akan memudahkanlah. Okey. Uh, so ni antara function yang disukai oleh mereka-mereka yang menggunakan Mendeley ni nampak uh, So dia apa-apa uh, pun network internet tu uh, kena strong lah orang kata Diana boleh tunjuk sekali lagi tak? Macam mana nak sync tadi? Okay uh, dah tekan dah uh, tadi yang dekat sini uh, dah tekan add, add to Mendeley dah uh, Okay so kita select mana yang kita nak lepas tu yeah. kita add to Mendeley kan? Yeah kita okay, saya ambil dua je dulu sebab lambat yang lain nak login. Ha, Okey. <laughs> so bila dia dah bertukar jadi kelabu bermakna dia dah siap edit. So bila dia dah siap edit, okay. kita pergi je balik kat Mendeley ni, tekan je synchronize. Ha, bila kita tekan synchronize oh kat atas tu. Okey. Ha, so ada setengah orang dia punya yang baru masuk dekat atas sebenarnya dia bergantung pada ni. Ha. Saya sebab saya tak klik recently edited. Kalau saya klik ha. recently edited, dia akan ada kat atas sekali okay so bila dia dah grade uh, tapi ada juga yang fail download so tak apalah hmm. <laughs> uh, a jadi metadata dia sampai extract je lah dia tak ada full pdf lambang-lambang uh, ni sebenarnya dia menandakan bahawa ini cuma ada metadata tetapi tidak ada pdf artikel yang ini pun sama yang ini ada sebab ada lambang ada lambang pdf artikel ni adopt okay. adopt punya lambang so kalau tak ada tu maknanya tak dia tak ada lah tak ada apa uh, oh. maknanya? Artikel itu bukan open access yang free boleh di-download dan perlu kontak dengan pustakawan. Mungkin dia ada dalam database Emerald yang UITM langgan kena lah guna Easy Access. Okay. Mungkin dia dalam IEEE yang kita memang langgan. Haa uh, maknanya kena buka lah Easy Access, klik IEEE punya database. Okay ni dah dia punya uh, publication ni 2009. Adakah sebab tu dia yang tak dapat? Yang baru-baru dapat? Uh, dia sekarang ni sebab uh, semua publisher ni Dia orang dah ke arah uh, gerakan open access, open science ha. dia, dia ada dalam satu gerakan lah Jadi publisher-publisher ni Dia orang memang bagi artikel-artikel yang latest ni untuk orang view Sebab lagi ramai orang view uh, Kiranya lagilah visibility untuk paper tersebut Cumanya kena tahu juga Kadang-kadang paper yang dia bagi free ni Uh, eh hari ni boleh tengok, besok dah tak boleh Ah, uh, oh. minggu, boleh tengok sebab kadang-kadang publisher ni dia ada trik dia strategi dia, contohnya bulan ni bulan autism, kesedaran autism jadi paper-paper yang related dengan autism ni kita memang boleh dapat banyak tetapi hmm. nanti bila bulan autism dah tak ada, iyalah dah tak boleh download pdf ni itu pun antara strategi publisher lah hmm. uh, Kalau siapa perasan uh, masa time covid awal-awal tahun lepas, March banyak publisher bagi free bagi free yang relate dengan covid ni tapi bila dah ujung-ujung Disember tu covid dah macam dah makin tak berapa sangat uh, orang cari jadi dia macam dah kata uh, dah tak ada dah free kena melalui subscription yang dilanggan uh, tu antara satu sebab juga hmm. so the, the thing is dekat Medley search ni dia dia ada boleh view tapi tak boleh nak download uh, dia, dia. PDF, tapi ada lambang tak ni ada lambang PDF ni tak keluar dia dekat ni tak ada keluarlah bila dah download dekat Mendeley ni dia tak keluar dia memang cakap tadi fail ha, fail maknanya dia tak bagilah dia kadang-kadang sama macam kalau kita cari artikel kat Google Scholar kadang-kadang hmm. perasan tak kita dapat view certain pages je oh. ha, lebih daripada tu kita kena ha, nanti dia tulis lah sign in lah purchase lah itu antara trik juga trik publisher dia nak biar orang teaser-teaser Tengok dulu intro page satu, page dua. Lebih daripada tu kena bayar ataupun melalui subscription. Uh, so tak ada masalah pun. Itu antara strategi publisher je lah. So kalau kita jumpa keadaan macam tu bermakna artikel itu adalah artikel yang subscription. Di, uh, memerlukan langganan, uh, perlu diakses daripada gateway easy access UITM ke. So kena double check lah. Okay kalau kita perlu uh, dapat apa, kena masuk easy access UITM hmm. baru kita hmm. dapat So macam mana kita nak uh, so kita kena macam buat manually je lah. Aa uh, kalau daripada database yang kita langgan macam Science Direct ke daripada IPPE ke kita boleh guna web importer ni je. Web importer oh. ada setengah database kebanyakannya dia dah support web importer ni. Okey okey. Uh, kalau kata masih nak buat manual maksudnya daripada ITPE a uh, puan ini download 5 pdf and then masuk dalam PDF, uh, folder pasal nak add pun tak ada masalah tetapi ada sesetengah database ni dia dah support yang web importer punya function ni so boleh terus guna web importer je lah Okay so sekarang ni kalau hmm. macam uh, walaupun uh, macam ni cakap kalau saya pakai web web importer tu sebab saya dah download tadi daripada search tu tapi mm. dia tak keluar dia punya pdf. Mm -hmm. So bila saya download sekali lagi dia akan masuk dalam, dia akan apa, dia boleh filter lah kan yang duplicate mm. tu maknanya mm -hmm. Betul, betul boleh? boleh. Nanti check duplication je lah. Okay, mm -hmm. saya cuba. Okay. Ada orang mesej-mesej ke penting? Tak ada, tak ada. Okay, okay so itu uh, kegunaan yang dalam masa yang sama way importer ni lah. Okay, kita beralih pada features yang seterusnya bila kita dah masukkan bahan dekat dalam ni apa yang penting kita dah masuk part organize. So part organize ni penting sebab bila kita nak cite saya tak nak nanti kita ni macam tercari-tercari. Kalau kita buat manual pernah kan bila kita nak cite tu kita macam eh mana lah buka balik pdf artikel, mana artikel yang saya cite tadi buka balik. Ah, lama dah pening lah. Jadi tujuan sebenarnya Mendeley ni untuk kita lebih sistematik lah. So di dalam Mendeley ini ada function untuk kita create folder tetapi saya tak berapa advice gunalah. Saya punya preference saya tak berapa gemar. Sebab create folder ni konsep dia sama macam yang kita susun-susun folder dalam kita punya komputer. Apa yang terjadi adalah nanti kita kena masukkan artikel ni dalam folder-folder yang kita dah create, yang kita dah group tadi. Selalu terjadi adalah kita tersalah masuk folder. Ha, itu memang standard lah. Boleh create. Ha, ini untuk assignment FYP saya. Tak ada masalah nak buat banyak-banyak pun banyak. Saya nak create lagi satu folder. Contohnya saya nak buat satu group lagi. Ini untuk saya punya group assignment. Tak ada masalah. Boleh. Tetapi nanti kita kena buat kerja dua kali. Cari dulu artikel ataupun kita scan. Okay. Artikel ni masuk dalam FYP lah. Ha, nampak? Kena drag drop pula lagi. Dua kali kerja. So saya tak berapa berkenan sangat. Saya selalunya remove je function ini betul. macam ada pengalaman tu. Ah, right. orang remeh. Ah, orang yang dah pernah buat ni dia akan rasa macam menyesalnya aku buat. Sangat benar. Kan? So saya nak buat kerja senang je supaya macam kita pusat kawan ni yang paling senang adalah kita buat tagging. Hmm. tagging dan label. ah tagging dan label ni sebenarnya lagi senang ah, bila kita dah masuk banyak-banyak macam ni saya tak tak advise lah dah masuk 50 80 ah besok lah buat tagging saya prefer bila kita dah masukkan masih fresh lagi kita terus buat tagging dan label caranya adalah saya baca dulu scan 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 dulu dulu ataupun kalau kita nak baca kita double click PDF artikel ni baca sambil-sambil-sambil. Ah, sambil-sambil baca. Apa yang kita boleh buat? Sebenarnya kita boleh buat banyak benda sambil-sambil baca. Antaranya saya boleh highlightkan certain-certain certain statement dalam ni. So dalam Mendeley ada function highlight text. Okay. So compare dengan kita baca dekat PDF, Adobe Reader tu, dia dia duduk luar daripada ni daripada kita punya mindle tetapi yang ini sambil kita baca dalam mindle account kita boleh highlight kan nak tukar color hari ni nak warna pink ke boleh tak ada masalah mm ha -hmm. okay lah nak anak highlight balik sikit ni ha ah, tak naklah warna pink nak warna biru pula boleh tak ada masalah kita tukarlah balik dan sambil kita baca kadang-kadang kita nak letak certain remarks eh benda ni saya nak masukkan dalam uh, introduction uh, chapter 1 so kita boleh gunakan digital sticky note so saya klik saja note punya lambang ni so saya letaklah kat sini untuk masuk dalam intro chapter 1. jangan buat panjang-panjang ni -panjang, kita eh. dapat sticky note ni apa yang kita just ingat. Ha, so jadi kita boleh ini boleh gerak-gerak eh kita boleh letak dia dekat sini, kita boleh letak kat tepi sini, boleh letak kat tepi sini dan dekat sini kita dah boleh tahu kita boleh buat label apa. Ini untuk saya punya chapter 1 katalah. Kat label ni ada jumpa tagging kat sini ada ni. Ha, dan jangan buat banyak lebih daripada tiga. Selalunya saya akan uh, buat dalam maksimum tiga ke empat macam itulah. FYP. Ha, contoh macam ni. So saya baca pula. Okay. So artikel ni saya dah baca. Ingat eh bila kita dah baca artikel yang kita dah habis, revise dah dia siap buat coloring, coloring, label ni, highlight semua. Apa yang kita perlu buat adalah saya akan tutup lampu hijau ni. Ah, ha, dia sebenarnya ada function. Lampu hijau ni menandakan yang kita dah kita dah baca. Ah, ha, jadi tak adalah kita macam eh, mana artikel yang saya dah baca itu ah dah review. So sebenarnya kadang-kadang ada orang dia lupa tutup lampu ni. Sebenarnya boleh je dalam Mendeley ni dia ada function recently read. Nampak tak dia bagi tahu kita ada dua PDF yang kita dah baca. Ah, ha, dia macam ingatkan kita balik. Ah, ha, jadi katalah artikel nombor dua ni ya ke saya dah baca. So kita boleh je Sambil kita baca, kita boleh buka balik dan kita boleh tutupkan lampu hijau ni Bila saya klik all document Bermakna ada berapa lagi yang masih lampu-lampu dia hidup ni Bermakna kita belum review, kita belum buat apa label tagging ke So dia akan bagi remarks Okay, so katalah ini untuk group assignment Untuk subjek pun boleh letak, di setengah pelajar dia suka letak BM244 ha, Di setengah orang suruh buat macam tu terpulang ikutlah suka hati janji kita ingat apa yang kita label dan tagging tu. Ha kadang-kadang pelajar ni dia lupa ditanya kita balik. Eh dia yang buat label ditanya kita pula. So apa yang terjadi adalah ha, kalau kita rasa macam eh saya rasa artikel ni saya nak favorite -kan lah. Ha yang ini tak payah rajin buat tagging favorite ya sebab kita dah boleh hidupkan je lampu kuning ni bintang ni. Ini kuning, yang ini kuning. Katalah saya dah baca artikel ni. Ini kuning. Okay, automatic apa yang kita favourites kan, dia akan duduk dalam favourites. Dia duduk dalam favourite dah diam-diam. Tak payahlah buat label favourites. Okay, dan apa yang kita label dan tagging semua orang sama tak dengan saya. Siapa yang buat label dengan tagging dia akan muncul di bahagian sebelah kiri ada satu function filter by my text. Cuba klik filter by my text tu. Keluar tak? keluar tak filter by matek yang macam-macam label kita create tadi? Ada? Ada, ada, ada? Ada je. Ada. ada? Ada. Ha, selagi kita ingat, ha, Ilyas ada. Selagi kita ingat, ha, tak ada masalah lah. Jadi katalah hari tersebut, bila kita nak menulis dalam kita punya Microsoft Word dan sebagainya, bila kita dah sampai chapter 2, chapter 3, stated by. Eh, mana eh nak masuk dalam chapter 1? Jadi bila kita nak cite, kita dah tak payah pening-pening. Bila kita gunakan saja function insert citation, kita klik pada go to Mendeley. Saya dah terus boleh pergi pada sebenarnya saya nak masukkan dalam chapter 1. Ada tak artikel dalam chapter 1 ni? Ha, dia ni lah yang saya nak masukkan dalam chapter 1. Apa tak? Jadi saya terus gunakan function cite. Function site yang ada dekat sini Supaya saya tidak tersilap Untuk uh, site Artikel-artikel yang saya dah label-label tadi ha, Kalau tidak Okay, kalau saya tak guna Cara yang label ni Apa yang terjadi adalah Kadang-kadang kan -kadang student kan ada tulis, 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 tulis So, saya nak site lah Guna Mendeley, insert citation Bila go to Mendeley, Okay, kalau saya Klik all document ni, uh, macam ni menggagau tak? Eh mana lah mana yang dalam mana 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 dalam chapter ni Ah ha, dia akan mengganggu sikit Inilah yang saya alami Haa ah, oh. ni yang oh. kita alami macam ah, ha, macam eh saya dah guna Mendeley betul ni tetapi kenapa macam saya menggunakan step yang salah Ah, ha, nanti dia rasa macam alah Mendeley ni software yang tak berguna tak membantu pun sebenarnya dalam Mendeley ni bila kita menggunakan konsep copy and paste Ah, ha, jadi ini saya tunjukkan trik dia pula bila kita gunakan konsep copy dan paste Di dalam uh, kita buka PDF artikel yang ada dalam Mendeley ni Kita guna-guna cara yang betul Supaya kita tak menggagau macam tadi tu ha, Kalau kita dah buat label tagging tak ada masalah Maknanya kita dah tahu dah Kita dah sistematik dah organize Tetapi yang ini saya nak tunjukkan trik dia Katalah saya klik gunakan sama-sama eh kita buat Saya pilih function select text semua orang klik buka mana-mana PDF artikel yang ada dalam Mendeley Library. Kemudian kita klik pada select text. Dah? Dah pilih select text? Dah? Okay, dah? Okay, yang ini magic dia adalah saya pilih select text dan saya kata okay, saya nak ni lah. Saya nak statement ni sampai limited ni. Saya nak copy dulu. Jangan buat refresh dulu. Jangan buat baik hati ter, ter, apa orang semangat wajar nak buat refresh paraphrase. Jangan. Itu part yang nanti. So saya right click. Semua orang sama. Kita tekan copy. Okey. Kita tekan copy. Saya buka Microsoft Word. Right click dan saya tekan paste. Jangan buat kosmetik, jangan buat editing, jangan buat apa-apa. Semua orang dah masukkan paste dalam Microsoft Word. Kita terus saja pada step yang seterusnya. Tekan insert citation. Selepas insert citation, kita tekan go to Mendeley. So, bila saya klik go to Mendeley, okay, kenapa dia dah birukan artikel ni? Saya tak pegang mouse pun Kenapa dia dah birukan artikel tu Kenapa dia dah birukan artikel copy, tu copy paste dari situ Ya yeah, betul itulah jawapannya Kalau kita guna cara yang orang kata Betul-betul cara yang betul Mendeley ni sebenarnya dia memudahkan Jadi kalau kita tak payah nak Eh klik mana label saya tadi ke Menggagau ke apa Saya terus tekan side Jadi dia akan masuk macam ni baru kita buat kosmetik part nak parafrase ke nak guna ayat sendiri dia ni cakap pasal apa ni several agent apa semua baru kita pergi parafrasekan dia cerita pasal apa covid 19 treatment 19 treatment differences and aku ha, nak ayat sendirilah and limitation by gender ah ha, contoh kita buat macam ni tekan noktah ini cara yang betul So Mendeley ada banyak cara. Ha, ini antara yang saya buat tadi tu sekiranya kita buka Mendeley desktop kita dan kita nak copy and paste. Ha, ini cara dia. Cosmetic part nak farah phrase tu nanti. Yang penting kita side dulu. Dan kalau kita tak copy paste dan sebagainya. Diana sekali lagi Diana macam mana nak masukkan. Macam. Nak masukkan yang tadi tu. Uh -uh. Aa, sama je step dia tak kisah nak site ikut label ke kalau kita buka mana-mana pdf artikel contoh yeah. macam ni kan saya nak aa, select text, saya highlightkan dua tiga baris dalam ni Saya right click, tekan copy Ini kalau kita aa, nak buat step seterusnya lah Dalam masa yang sama kita nak paraphrase uh, Selepas itu So saya right click, paste Saya tak buat kosmetik paraphrase semua tak Saya terus pergi insert citation saya selepas insert citation saya pilih go to Mendeley. Mm -hmm. Nampak dia dah biru kan? Saya tak pegang mouse, saya tak pegang apa-apa. Nampak dia dah biru kan? Mm. Sebab dia dah bagi tahu inilah artikel yang kita copy and paste lagi. Okay. Jadi saya dah boleh terus tekan lambang yang side ni yang ada di dalam Oh, oh lambang side. Ah, ha, lambang side. Jadi bila saya klik, Ha, barulah kita nak menceritakan kosmetik part rephrase ayat ni Nak membetulkan, nak guna ayat-ayat wording Apa bombastik Stated by ke apa ke semua-semua tu pun boleh Ah, Baru kita nak justify Itu bawah kosmetik yang kita nak buat Yang penting First kita bagi dulu kredit dulu Ah, Lepas tu baru kita edit Okay Ah, So katalah ni saya dah Saya dah paraphrase ke Emphasize Gunalah sendiri-sendiri punya ayat ke So barulah nak justify, nak cantik-cantikkan alignment ke dan sebagainya pun tak ada masalah. Okay. So step yang seterusnya, apa lagi yang kita boleh buat dengan mendele ni? Okay, katalah uh, kita nak side lebih daripada satu bahan. Kita nak side lebih daripada, kita nak side dia ni, kita nak side dia ni, kita nak side dia ni. Sebab tiga-tiga artikel ni ataupun uh, artikel yang ada dalam mendele kita ni, dia cakap benda yang sama. Ada saat di mana, Uh, kita akan jumpa eh dia ni cakap lebih kurang sama. Dia ni cakap lebih kurang sama. Jadi kita nak menunjukkan kita punya level academic writing tu dan level ilmiah sikit. Kita nak bagi kredit pada satu, dua, tiga ni. Tiga bahan. So di dalam Mendeley sebenarnya dia membenarkan kita untuk side lebih daripada seorang. So, saya tunjuk cara susah dulu kan cara susah. Saya tunjuk jalan panjang dulu baru saya tunjuk jalan jalan yang uh, shortcut. Cara dia adalah step ni sama je. Klik pada insert citation. Dah sama-sama semua orang dah klik insert citation. Saya pergi pada Mendeley. Kita apa-apa pun kita akan patah balik Mendeley library kita. Go to hmm. So katalah saya nak cite dia ni. Si Rau Peliung Patrick ni. Okay sekali klik je. Biru betul? Semua orang sama tak sekali klik je? Betul. Okay. So tangan kiri kita tekan apa dekat keyboard? Saya nak semua orang buat sama-sama. Tangan kiri ataupun siapa yang macam kidal ke tekan control dekat keyboard, jangan lepas. Okay. Tekan control dekat keyboard, jangan lepas. Semua orang sama. So, step seterusnya saya nak pilih orang lain pula. Saya nak side si dia ni lah, si Yang Lili ni. Jangan lepas lagi control keyboard, jangan lepas. Nak masukkan seorang lagi tak? Sebab orang tu dia cakap benda yang lebih kurang sama. So saya masukkan si Sri Sridhar Aditya ni pula. So saya tekan, klik biru. Automatik ada tiga biru, betul? Betul. So, kita sama. Barulah kita lepaskan tangan kiri yang daripada control keyboard tadi. Terus tekan side. Apa terjadi? Apa yang terjadi adalah saya tekan side. Ha, masuklah semua orang ni yang tadi beria-ia kita guna tangan kiri tangan kanan tu. Okay Kenapa dekat dalam ah standard general ke apa kita nampak eh ah, dia ni side sampai 3 4 orang lah. ah contoh eh ah, contoh macam ni. Eh nampak macam hebat dia macam ni dia buat ni ah sebenarnya itulah caranya. Nampak yang eh, ni seorang-seorang ada masalah Juru tapi saya kalau buat dia... manual satu-satu jenuh no. jangan jangan tengok eh kalau saya buka hmm. uh, science scanner science scanner ni sebab dia adalah paper yang macam medik apa semua tu kita akan nampak eh dia punya biru-biru ni memang banyak contoh macam ni ha ni 13 14 maknanya ada dua ini seorang ini seorang ada setengah tu kita akan jumpa nanti ha nampak macam ni satu, dua, tiga, empat. Hmm, sekali empat dia side. Sebab empat ni walaupun dia orang yang berbeza tetapi dia cakap benda yang sama. Lebih kurang sama. Uh, itu yang kadang-kadang masa kita nak defense ke jenis proposal tu kadang-kadang ada juga panel-panel yang tanya itu. Ha, uh, kenapa seorang je? Seorang je ke yang buat uh, yang awak jumpa finding paper dia? So ni nak menunjukkan ilmiah lah nampak macam ni ni sampai tiga orang, ni dua orang, ha, ni seorang sebab kita nak menguatkan kita punya literature review tu menguatkan bahawa kita merujuk kepada satu, dua, tiga, empat empat artikel yang berbeza, jurnal yang berbeza database yang berbeza untuk menguatkan kita punya penulisan di bahagian literature review ataupun dalam kita punya research proposal tu uh, Puan Nurul, kadang-kadang yeah? kan -kadang kita dapat dari online Uh, apa dia punya artikel tu dalam words tau. Hmm, dalam uh, words. Uh, tapi kita boleh convert kan ke dalam masuk PDF untuk kita. Boleh. Boleh kan? Tapi dia punya details ada tak? Journal mana, volume ah, uh, apa? Ada, ada. Ah, uh, ada. Convert Cuma je lah. Kan? Uh, uh, convert kan? Ah, uh. convert, convert dalam PDF and then bila kita masuk di dalam Mendeley desktop, kita check dulu. Sebab sometimes biasanya hmm. Mendeley ni dia akan tanya tau. Ah, uh, dia punya detail bahan ni, is it perlu direview ke. Nampak macam ni. This details need reviewing. Kadang-kadang ditanyalah jurnal tu nak nama betul ke tak betul ke. Kita kena kena edit kat sini lah. Ah, kalau macam tu kita ya, buk -buk, ni kita kerja lebih sikit kan? Ah, ya yeah, ah. kita kerja lebih sikit je lah. Kita kerja lebih sikit kita kena ah, detail ah, dia tu okay. betul ke tak betul. lah? Yeah. Ha, betul. Ah, sebab tu kadang-kadang dia akan tanya. Ah. This detail need reviewing dan sebagainya. Kalau kita kata okey, okey lah. Sebab walaupun kita masuk bahan-bahan dalam Mendele ni, ada sesetengahnya macam ni nampak? ah ha, tiba-tiba tersesat tulisan Cina ni dah kenapa sebab metadata bahan tu mungkin sebelum tu dia adalah in Chinese. So karakter-karakter tu ikut sekali. Ah ha, jadi kalau macam ni saya kena buat apa? Saya tinggalah buang je lah perusahaan Cina ni. ah ha, nampak? Hilang. So je. Kadang-kadang ada setengahnya perasan tak? Tulisan besar semua ada tak jumpa title dia tu semua tulisan besar dah kenapa sebenarnya kan dia kena ikut dia punya proper APA cara menulis dia so kita kena edit dekat sini tu pun kita kena buat a uh, maknanya editing kita tak ber beria sangatlah tetapi still perlu disemak juga walaupun dah masuk dalam endeli Diana kalau macam tadi tu kan yang dia tanya uh, apa uh, this detail correct kita pun dah klik correct hmm. boleh tak later on kita betulkan balik boleh tak masalah boleh. Ah, tersilap label pula contohnya kan macam ni Saya dah masukkan dalam label contohnya saya tersilap masuk dalam Saya nak masukkan di dalam chapter chapter lain ke Ataupun eh, saya sebenarnya bukan nak masuk dalam FYP saya pun Ah, Kita boleh delete apa yang kita buat kat sini kita boleh delete Ah, Tagging tersilap ke contoh macam ni kan eh, Saya sebenarnya tak nak lah masuk dalam FYP delete je lah Delete manually je label-label yang tersilap dan sebagainya tak ada masalah dia membenarkan untuk kita tersilap ke Jadi ah, Sebab Kita dah guna Apa Ini eh Apa ni uh, Mandalay importer tadi mm -hmm. ah, Katalah kita Tiba-tiba kita dapati artikel tu tak berkait Kita nak buang Tapi kita dah synchronize Data internet mm -hmm. ah, So katalah macam ah. Tak nak lah University of Manchester ni Tak apa-apa ah. Delete je lah Delete manual Apa yang kita ah, delete okay. Dia akan duduk di dalam trash ni Selagi kita tak right click dan empty trash Haa ah. Uh, itu dia, dia punya function dia. Dan dalam kita punya Mendeley Library ni, sementara saya ingat, dia tidak terhad pada PDF. Sebenarnya dia boleh juga uh, terima uh, Word, Microsoft Word, dia boleh juga masuk slide PowerPoint, yeah. dia boleh masuk juga Excel, dia boleh masuk juga image gambar. Uh, tapi cerita Korea janganlah tak muat dua gig. <laughs> dia tapi menerima. Kalau macam dia kan? saya, saya, susah lah kan kalau macam slides, powerpoint semua tu kita hmm. tak. Saya pernah lah cuba buat memang boleh masuk tapi bila kita nak dah tak boleh. Hmm, mm, hmm, dia cuma dia boleh dijadikan dia menerima juga format-format yang berbeza selain daripada PDF tu. Okay. Okay so saya nak tunjuk dalam Microsoft Word tadi kita buat tangan kiri tangan kanan sekarang ni saya nak menyenangkan kehidupan semua orang. Saya nak menyenang, saya delete je yang bawah ni. Saya nak menyenangkan kerja semua orang. Sekarang ni saya nak guna cara shortcut. Okey, cara shortcut ni penting bila kita dah tahu dah Okey, artikel saya ni sebenarnya kebanyakannya pasal COVID-19 Pasal virus, pasal financial risk Dan ini sebenarnya ada kaitan juga di dalam function search ni Dia ada search tracker tau Search tracker ni kadang-kadang Eh, -kadang, mana artikel yang ada statement pasal money? Ada ke? Nanti dia akan cari Haa, nampak? Dia dah jumpa dah, ini artikel ada capture perkataan money tu Ah, ha, so sama juga konsep dia di mana bila saya gunakan cara shortcut ni okay, kita guna juga cara step yang sama semua orang klik insert citation so bila keluar dekat sini kita tak nak pergi Mendeley library kita tak nak guna tangan kiri tangan kanan sebab kalau siapa perasan di dalam kotak yang tulisan biru ni yang dia dah warna biru itu dia ada mention search by author Bermakna anda boleh masukkan nama author. Ha, ini macam main tikam-tikam tau. Kita boleh masukkan tajuk. Tajuk tu kalau kita ingat lah tajuk artikel tu. Kalau kita tak ingat, kita boleh masukkan keyword. Ha, tapi dia tak tulis kat sini tau trick dia. Dia tak tulis. Ataupun kita boleh masukkan tahun. So contohnya saya letak je, saya pergi dekat kotak yang tulisan biru tu. Ada tak perkataan money dalam ni? Nampak? Kamu tak macam yang saya buat tracker tadi tu. Sama lah. Ha, dia ni lah sebenarnya saya nak sign. Important factors of financial risk. Nampak dia dah Boldkan perkataan money Jadi saya boleh klik pada this particular article. Lepas tu saya tak payah pergi Mendeley Library. Saya nak masukkan orang seorang lagi. Ada tak artikel tahun 2020? Ha, ni kita main artikel ikam tu ramai-ramai. So ha, dia ni lah sebenarnya saya nak sign. Ha, si Azitromycin for community treatment ni. Ha, ataupun ada tak yang pasal virus? Ha, nampak? So dia dah jumpa dah. Okey sebenarnya artikel ni lah saya nak cite. Meta analysis ataupun a perspective ke ataupun yang recommendation for the introduction ni. Okey so perlu tak guna tangan kiri tangan kanan? Tak perlu. Sekarang ni saya tinggal klik apa? Saya tinggal klik okey. So semua orang lain cuba tekan okey jadi tak? Masuk tak sekali? Satu, dua, tiga, empat yang tadi kita masukkan tu. Masuk dah. Ha, so saya tekan okey. So dia masuk lah. Ha, ini jalan shortcutnya. Tadi saya guna jalan panjang sebab saya kena ajar dua-dua juga. Ada orang dia suka guna yang control keyboard tu sebab lagi feel. Lagi feel pergi mendeli tu pilih-pilih-pilih macam tu. Tetapi saya ajar juga cara shortcut di mana kita dah tahu dah. Ah, ha, ini macam yang tikam lah. Ini konsep tikam-tikam shortcut untuk memudahkan tidak perlu menggunakan tangan kiri control keyboard pilih dan sebagainya. Di mana ini dia lagi cepat. Okay, boleh? Barulah kita masukkan. Diorang tiga orang ni cakap pasal apa? Pasal money, uh, inflation, katalah contoh-contoh ni ayat je. Okay, dah siap satu statement ayat. Boleh? Uh, so, suka guna cara panjang ke cara pendek? Saya suka tanya. Saya suka tanya tanya peserta-peserta kalau datang saya isi Mendeley ni Kalau kita confirm dengan artikel tu of course ada cara pendek lah Ya yeah. Kena hmm. tengok balik ha. Kalau kita rasa macam, tak nak lah saya nak nak pergi juga pada grouping, label, tagging pun tak ada masalah Guna je lah cara ni as long dia masih guna proper cara yang betul ha, Ingatan kuat saya, ingatan tak kuat sangat <laughs> sebab tu saya punya label-label ni banyak Ah, ha, kita punya tagging. Tetapi biasanya kalau hari yang sama kita baca artikel tu biasanya kita punya ingatan tu masih lagi kuat lagi. Ah, ha, so kita dah boleh guna cara tikam tikam ni. <laughs> cara tikam tikam. Okay. So apa lagi yang kita boleh buat? So sekarang ni katalah saya dah siap. Saya tinggal nak buat references list. Ah, ha, ini kita dah bersusah-susah dahulu bersenang-senang kemudian. So kita nampak references list. Sebenarnya kita boleh je terus klik pada insert bibliografi ni. Tetapi untuk mereka yang menggunakan uh, yang tengah buat research proposal kan biasanya kita ada style-style heading one, chapter one, chapter two dan sebagainya. Saya suka buat rumah dia dulu. Supaya rumah ini nanti akan orang kata cantik je dia punya duduk dalam rumah dia betul-betul references tu. Ada setengah orang dia suka buat macam ni. References lepas tu dia masuk je insert bibliografi ni. Tetapi saya prefer anda untuk menggunakan create rumah yang betul-betul cara dia. Saya nak semua orang Klik pada bibliografi. Klik pada bibliografi yang ada lambang buku ni. Okey dah? Sudah-sudah. Klik pada bibliografi. Dia muncul tak macam ni kat bawah? Tiba-tiba dia muncul je kat bawah ni. Tulisan mana? Dia punya, punya dia tulis insert bibliografi. Ah, tak ada masalah. Yang ah. itulah tu. Masukkan ah, itu pilih bibliografi ke references tak apa. Yang penting kita buat rumah dia dulu. So saya pilih references sebab saya punya Microsoft Word ni dah ada dah references. Okay dah? Semua orang dah? Dah. Okay. So step kedua yang saya nak semua orang buat adalah dia memang akan keluar statement ni. There are no sources in the current document. Saya nak semua orang letak klik mouse di sebelum perkataan there are no sources tu. Jangan letak kat ujung, jangan letak kat tengah, jangan letak kat S, tak boleh. Letak kat sebelum T. Sebelum T, nampak tu di tengah blinking tu, sebelum T. Ya? Ya? Sudah, sudah? Okay, kita dah klik tadi dekat bibliografi tu kan? Ah, delete je balik. Delete balik nilai balik. Sekarang so, ni saya nak tunjuk yang kita dah buat rumah dia. Lepas tu sekarang ni kita nak masukkan di bawah aa dalam rumah yang sama. Macam mana nak dapat the no sources ni? Ini, ah, ini. tak dia memang auto. Dia memang keluar. Oh. Automatik. Oh. Dalam so, dalam. Saya, saya klik je references tu. Ah betul. Okey kejap. Okey. Saya tengah buat. Saya klik je references ni. Mm -mm. Okey. Um, insert, tak payah letakkan perkataan insert bibliografi tu. Kita pilih yang referensi. pilih je. Pilih je mana-mana yang kita nak ni. Tak payah insert bibliografi. Kita pilih. Dia biasanya kalau Microsoft Word dia ada standard bibliografi. Ah, iya, iya. Okay, dah. References, word Okay, dah? Dapat dah. Ha. Okay, letakkan ke the mouse di sebelum perkataan there are no sources tu. Okay. Dah? Okay. dah? Dah. So, Okay, sekarang ni barulah kita klik insert bibliografi. Dalam Mendeley memang dia punya features dia insert bibliografi. Ha, tak boleh nak query lah kenapa tak letak insert references. Dia memang dia dah siap-siap letak ha, nama dia insert bibliografi. Cuba klik. Okay. okay. Okay, dah. Okay, jadi apa? Dia keluar lah yang nama-nama okay. tu tadi. Okay, so saya klik pula insert bibliografi. Apa yang terjadi adalah ha, masuklah segala-segala ni. Semua-semua yeah. yang ada ni. Dan kalau kita kata, alamak sebenarnya saya yeah. punya supaya suruh masukkan lagi tiga, empat, lima. Tak ada masalah. Bila kita menggunakan cara yang betul ni, katalah lepak ni nak masukkan saya saya tunjuk eh nak masukkan lagi ramai-ramai ke ataupun uh, supervisor akan kata, "Eh masukkanlah lagi 4 orang. Alah awak punya references ni sikit sangatlah. Baru 1 2 3 4 je." So tak ada masalah. Apa yang terjadi adalah saya nak masukkan orang yang saya tak masukkan lagi. Saya guna je cara yang betul. Contohnya saya nak masukkan hmm. Suzuki. Ni. Suzuki Masashiro dalam saya punya references tak ada pun nama Suzuki. Eh dah ada. Saya masukkan orang lain yang tak ada lagi uh, Mustafa ni ataupun Rao Rao Patrick ni dah ada tak? Uh, ada rasanya Ah, dah ada uh, Masukkan sana. apa lagi eh Katalah ni Sisi Brown ni ke Om Rani ni ke So bila hmm. kita masukkan orang yang katalah nak add, add Later on Insert citation Pergi Mendele Saya masukkan dia ni Om Rani ni Saya tekan saja side Apa yang terjadi adalah dalam references list ni dia akan muncul. Ah, ha, dah ada dah. Oh. Okay, jadi kita marik tak payah pening-pening nak susun, kita tak payah nak beria-ia. Eh, ada tak ada? Ada tak ada? Apa yang jadi sebenarnya bila kita nak final hantar pada supervisor untuk check, kita buat dua benda cosmetic part. Yang pertama sekali adalah highlightkan perkataan "there are no sources" ni dan tekan backspace. Backspace pada keyboard. Hilang, hmm. lah Hilang hmm. tak ada. Lepas tu, aa, nak hantar kosmetik yang keduanya adalah Nampak tak alignment dia macam highway karak ni Highlightkan like semua sekali Tekan home dan justify Itu je lah. Ini saja, lepas tu kosmetik lain Eh references ni tak nak lah, color biru ni dah kenapa Tukarlah, nak perlu color hitam ke apa ke tak masalah Tukar je So siap dah lah Ini saja dan yang yang menariknya adalah bila kita guna Mendeley ni okey kan tadi kita kata alamak sebenarnya conference ni ataupun journal ni minta IEEE apa yang terjadi saya letak je kezer dekat references bawah ni dekat ni sini ke dekat yang kita cite tadi ke tak ada masalah saya tukarkan dia jadi IEEE ataupun format-format yang lain contohnya BMJ nampak Atas berubah, bawah pun berubah. Ih eh, tak nak lah nak tukar pada nature pula. Ah, nak hantar paper yang sama tu. Saya cakap master list kita ni writing ni kita boleh hantar kat macam-macam conference. Cuma kita ubahlah scope study dia, metodologi dan sebagainya. Ih eh, tak nak lah nak patah balik pergi APA. Tak ada masalah. Patah balik je lah pergi APA. Dan buatlah kosmetik justify balik sebelum hantar. Itu saja. Ya. Yeah. Ha, dia auto, tak ada lah warga dan dan biasanya aa, supervisor pun bila dihantar dia dia kalau kita pencarah eh, kalau saya selalunya ada pelajar dia buat manually tau dia buat macam ni lah, dia buat manually according tu ha, dia buat macam ni check 20-20 sebenarnya kalau siapa yang pencarah-pencarah ni kita buat satu trick je satu adalah bila saya klik dekat sini, pasang tak ada kelabu bila dia kelabu sebenarnya dia dah ada coding yang menandakan bahawa citation ini menggunakan software. Kalau kita saya pergi kat mana-mana pun nampak kelabu. Dan apa yang terjadi kalau kita main random letak mouse kita, kita akan nampak eh kenapa tak kelabu ni? Satu caranya adalah kita akan guna find. Find ini kalau saya main tracker je, si Jack ni punya nama, apa yang terjadi adalah dekat dalam ni dia, dia mention Jack. Tetapi kenapa nama Jack ni tak ada dekat dalam references? Tekanlah next, next, next pun tak jumpa. Ini bermakna student tu mungkin jadi dia copy paste. Ada pelajar kan dia pergi copy paste sebiji biji dengan ha, contoh macam, macam ni lah. Dia pergi copy paste siap dengan citation-citation macam ni. Ah ha, itu belum turn in lagi. Ah ha, sebenarnya kita dah tahu dah trik-trik pelajar ni. Dia copy paste macam ni siap-siap dengan citation tapi nama yang dia tu dia takkan boleh takkan setiap kali dia nak tulis dia nak check atas ada bawah ada atas ada bawah ada ni tak ada kerja sedangkan Mendeley dah memudahkan di mana as long as kita masuk menggunakan cara yang proper dia akan muncul di kedua-dua bahagian references dan juga di bahagian kita punya writing tu. Okay? Ha, habis dah Mendeley. Simple saja saya stop sharing dulu. So apa invite point Nurul berbanding dengan EndNote? Ha Allah nak tunjuk EndNote. Ha tak nak tak tunjuk tak. kalau nak tunjuk EndNote ibaratnya macam ni. Ah uh, ada pelajar juga dia tanya saya. Ah puan, saya ada masa saya guna Mendeley tapi ada juga sesetengah keadaan saya nak guna EndNote. Perlu tak saya uninstall semua? Ah janganlah salahkan Mendeley ni pula nak pergi uninstall nak pergi tekan tools Uninstall MX word plugin Sebenarnya tak ada Kalau tengok saya punya view ni Saya ada kedua-duanya Dalam ni ada Mandalay Dalam ni juga ada Endnotes Okay Tetapi Kelebihan dia sebenarnya Bila saya nak guna Endnotes Saya akan mentidurkan Mandalay ni punya function ha, Itu hmm. je yang saya buat So cara dia nak bagi dia tidur Ataupun dia macam freeze kejap Pergi pada file Tekan pada option Okay ada nampak? Okay, so di bahagian nampak. sini ada add in. Ada? Ada? Nampak? Option. Uh, uh, jap, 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 jap. File. File Mendeley ke? File option. Jap, jap, Oh saya tak share ah. screen. Jap, jap eh. Pergi pada file. Pergi pada option. Jap, jap. Pergi Kita pada screen. Tak keluar lagi tu. Dia slow. Pergi dah, dah, dah keluar? Okay, right. Pergi pada file. Ah. Pergi pada option. Uh. Pergi pada ads in mm. Dalam ads in ni sebenarnya Kita akan jumpa satu ni Mendele dash satu poin berapa Berapa dot apa di template tu Itu sebenarnya yang ads in yang sedang uh. hidup tu So step yang seterusnya yang perlu dilakukan adalah Pergi di bahagian manage Pergi di bahagian manage bawah mm. ni Kita mm. pilih pada words ads in okay. Jumpa words ads in Selepas klik words as in, tekan pada go. Okay. Tekan go ni. Tekan go. So dia akan keluar macam ni. Okay, sebenarnya dia akan bagi tahu dalam kita punya word ni ada dua benda yang sedang berjalan hmm, serentak. Hmm, so kita hmm. nak tidurkan si Mandalay ni sebab kita nak guna endnotes. So cara dia adalah saya antikkan hmm. box uh, Mandalay ni. Antik Ah, ha, So bila saya tekan Okay. Automatik dia hilang. Memang dia hilang lah. Tetapi, tetapi dia tidak akan ganggu saya punya end notes. Dia tak akan ganggu saya punya end notes. So, sebenarnya katalah saya nak guna end notes pula. Saya akan track, type lah, according to dan sebagainya. So, saya bila pilih go to end notes, katalah saya nak side dia ni, saya nak side dia ni, saya nak side dia ni. Sama je, control tu masih tetap digunakan dan saya side. Dia akan, aa, cuma enos ni dia akan muncul terus Apa yang kita cite tu dia akan muncul di bahagian bawah aa, writing kita lah ah, Teruskan Nampak ah. dia akan muncul dekat bahagian bawah tu Cumanya aa, yang saya mention dia punya ke kelebihan dia dan sebagainya Katalah saya ada cite seorang eh, seorang artikel, satu artikel ni Okay, Katalah sebenarnya eh Malik Si Maliki ni saya tak nak dia muncul dalam writing tetapi so, saya nak konsider dia muncul dalam bibliografi je sebab saya tak cite pun Si Maliki ni sebab dapat idea je. So saya boleh right click saya boleh pilih edit citation. Ah nampak. Nampak tak EndNote ada function ni. Hmm kita nak exclude dia dan ada masa kadang-kadang kalau kita guna statement according to study by author tidak perlu berada dalam bracket. Itu adalah rules APA. Jadi dalam endnotes notes kita boleh pilih. Nampak eh? Saya klik je display as author ya. Satu, dua, tiga. Pap, dia terus buat. Nampak? Mendeley kena edit manual. Hmm. So katalah, eh tak nak, tak nak lah. Saya sebenarnya nak nak munculkan dia ni sebenarnya dalam bibliografi je. So saya pilih lah edit citation, show only in bibliografi. Oh. Automatik dia hilang. Satu, dua, tiga, ini hilang. Hmm. Tapi dalam bibliografi references dia ada. Hmm. Dan dia ada function dekat sini. Kita boleh edit many citation lagi. Dan untuk kalau orang suka tanya saya. pun nak guna Mendeley ke nak guna Endnotes? Okay. Masa saya hantar paper untuk journal conference saya pakai Mendeley. Ini yang saya punya opinion sendiri lah personal. Tetapi bila saya buat research proposal yang memerlukan saya memang banyak bahan yang saya rujuk dan sebagainya. Saya guna Endnotes. Ha, itu itu yeah. saya punya keadaan. Kalau saya punya writing yang chapter-chapter tu saya guna end notes. Tapi kalau saya nak hantar paper pergi conference ke pergi journal ke apa, saya akan guna Mendeley. Bahan-bahan saya tu tak complicated sangatlah. Ha, so itu antara kalau orang suka tanya saya ni pun nak guna Mendeley ke nak guna end notes ni Sebab Ah boleh je sebenarnya kadang-kadang ada orang ni dia dah setengah jalan dah guna Mendeley lepas tu dia kata puan saya nak pergi Endnotes lah saya punya supervisor sebenarnya dia nak saya punya main Enots ni sebab ada setengah pensyarah dia minta Endnotes library pelajar tu disertakan sekali sebab dia nak check dan sebagainya so saya kata tak ada masalah itu, itu kita kena buat jalan jauh sikit di mana export dan import dia ada function tu Siapa yang dah terjebak dalam Endnotes nak tukar pada Mendeley pun tak ada masalah. Kita boleh juga transfer projek dia itu ke dalam Mendeley dan sebaliknya pun boleh. Okay. Okay. Yeah. So saya stop sharing. Sebab tu ada pensyarah uh, bisnes dia minta pelajar dia masuk dua-dua. Uh, hari ni kelas Mendeley, next week kelas Endnotes. Dan dia tak kisah. Dia kata as long as awak guna salah satu software ni pun tak ada masalah. Tetapi ada juga pensyarah yang ada certain-certain certain fakulti dia memang awal-awal dah maklumkan pada pelajar yang dia jadi supervisor tu yang dia ada supervise beberapa uh, PhD candidate, postgraduate pelajar dia dah bagi tahu dah. Sila guna endnotes. Uh, jadi uh, mungkin pelajar tu kalau nak submit ke journal dia pakai lah main delay. Tapi kalau dia punya supervisor tu dah awal-awal stress on penggunaan endnotes maintain guna endnotes saja. Okay? Disebabkan itulah disebabkan uh, antaranya macam ah uh, feature-feature yang berbeza, kemudian lecturer dia memang minta kalau hantar uh, dia punya writing tu progress progress of dia punya research proposal ke chapter-chapter tu, academic writing ataupun dia punya dissertation perlu disertakan dengan Mendeley eh, dengan dia punya Endnotes library tu kena hantar sekali sebab ada setengah supervisor buat macam tu. Ada setengah student tu datang. Jadi uh, memang dia guna e notes lah. Okay. So itu sahaja uh, Cik Fidaus dah hantar link borang penilaian. Ada dua. Satu tu kehadiran, satu tu penilaian. Penilaian tu boleh dapat e certificate Dengan syarat browser masing-masing yang kita gunakan sila allow pop, pop up mereka. Pop up mereka tu mesti allow ah nanti kalau kita tak allow pop-up blocker tu pop-up blocker tu dia akan ah tak dapatlah lah certificate tu. Cara dia adalah dekat kita punya browser Sekejap. dekat kita punya browser saya tunjuk. Dekat kita punya browser ni ada setting dekat setting ni Uh, kita allow pop-up blocker kadang-kadang kita tak suka iklan-iklan Lazada ni kan. So orang biasanya dia akan uh, block lah iklan-iklan tu tak mau masuk. Uh, jadi uh, sebenarnya tapi untuk e-certificate tu kena allow pop-up blocker. Sekejap buka sekejap. Dia dekat setting uh, browser. Aduh lambatlah pula network. Sekejap eh. So dekat setting ni Okay so dia ada di bahagian Privacy and security Tak salah saya kejap eh Privacy security bukan, bukan bukan dekat Dekat mana? Dekat advance eh? Dekat advance eh? Uh, Fidaus, saya pun lupa sebab saya buat sekali je hari tu ah, privacy Haa, uh, dekat privacy Lepas tu dekat, setting side, setting side Side setting tu ah, oh. okay dekat side setting ni Uh, bawah uh, sekali uh, tu pop up. Bawah sekali uh, allow. Allow, allow pop up belakang. Ni ni ni. Uh, ah yeah, ya betul tu. Ah uh, ni. So kita allow lah. Ada setengah orang dia tak allow. Macam saya saya dah allow dah siap-siap. Ah. Uh. Ah uh, ada setengah orang dia letak ni. Don't allow site to pop up. Ah uh, make sure browser masing-masing allow pop up baru dapat certificate tu terus boleh download. Okay Ah uh, dia dah dapat dah e-certificate tu. So e-certificate tu maknanya Nanti nak ajar rakan-rakan lain tu macam confident sikit lah Dah ada certificate Mandalay Kalau tak tak dapat pop up tu pun Kalau hmm. uh, macam itu tu saya terlupa nak ini hmm. uh, Dia dekat tepi tu dia ada gambar PDF So boleh klik kat PDF tu dia akan keluar ha, Dia auto kan Puan Aini ha. ha, So dia, dia ada juga dalam simpanan tu hmm, Dia auto terus download uh, Dia setengahnya kalau masih tak juga Dia email je kita nanti staff saya akan checkkan lah dekat sistem Okay. Ada lagi soalan? Kalau tak ada saya stop sharing dan stop recording. Uh, saya stop recording dulu lah. Nanti saya akan letak dekat saya punya YouTube lah. Uh, saya punya YouTube. Cari je nama saya. Cari je nama saya Nurulena. Dalam tu ada macam macam video. Ada video Enox, ada video ada video macam-macam lah. Cari bahan artikel, ada sesi-sesi, data stream apa semua ada dekat situ. Yang pasal words ada? Microsoft word. Ada. This is formatting oh, ada. Okay. Ah, boleh tengok dekat situ. So bebas lah sikit kan? Eh. Tak ah -ah. terlalu banyak waktu. Ah -ah, boleh je klik dekat situ. Saya so, tak tahu. Subscribe je lah. Ah -ah, subscribe nah. je. Kalau ada yang feature features baru tu, kadang-kadang yang membantu pelajar saya akan letak dekat situ lah. Nanti boleh tengok dekat okay. situ. Saya stop dulu recording. stop recording